ni menjawab section A paper 2 eh section A paper 2 di mana uh, soalan yang cikgu pilih adalah dari kategori soalan nombor 1, 2, 3, 4 dan 5. Okey. Sebelum kita go through kepada bentuk soalan, eh so kat sini cikgu akan share uh, apa asas dalam item yang ada untuk kita punya syllabus KSSM yang terbaru. Ya, perubahan tak adalah banyak sangat eh tak ada perubahan besar cuma dari segi markah markah dalam soalan sahaja yang berubah. So kalau rujuk kepada slide yang cikgu paparkan sekarang eh cik pelajar akan nampak di sini kita ada 1 2 3 4 5 6. Ada 6 kategori uh, proses uh, learning skill dalam uh, pertanyaan soalan dalam SPM eh untuk soalan fizik iaitu dia ada soalan mengingat iaitu uh, untuk recall, remember, remembering, memahami, understanding, application, analyse, uh, menilai dan juga mencipta. So kategori soalan ni dia buat daripada mengikut arah rendah kepada arah tinggi. Bermakna proses uh, mengingat dan memahami eh, adalah kategori soalan aras rendah. Eh. Tapi biasanya dari segi kategori memahami dan mengingat ni adalah soalan yang sangat tough. Eh, sebab kuat difficult juga eh, walaupun dia adalah dari segi kategori aras rendah. Okay, for example untuk proses mengingat, asas kat sini pelajar kena dapatlah ataupun jelas iaitu merujuk kepada definisi, iaitu meaning, prinsip, kena jelas kepada konsep prinsip yang terlibat. And the most important is about the instrument given, eh, alat yang kita pakai dalam fizik dan juga hukum fizik. Okay, merujuk kepada nama alat ni, dia lebih uh, lebih kepada the physical quantity yang mana dia digunakan untuk measure sesuatu quantity fizik at the same time daripada alat ni juga akan memberi maksud ataupun Uh, konsep untuk memahami principle and the law of the physics lah yang terlibat dalam sistem tersebut. Okey, untuk konsep memahami, yeah mostly dia akan tanya soalan berkenaan dengan explain why eh, explanation based on the observation and the, dan juga lah yang diberi. Okey, yang ni adalah merujuk kepada konsep asas di mana pelajar kena kuat dari segi contents iaitu dia berbalik kepada konsep mengingat. Kenapa cikgu kata begitu? Because dia yang paling penting dekat sini lah, nama alat and also the variable. Once pelajar alert about the variable dalam topik pembelajaran fizik, automatically untuk bahagian memahami ni, orang kata apa, sangat mudah untuk pelajar dapat jawab eh. Ini dalam soalan structure eh. Kalau dalam soalan esay, dia ada kategori empat markah. Okay. So dalam konsep mengaplikasi, dia ada dua iaitu kuantitatif dan juga kualitatif. Okay. Untuk kuantitatif, mostly dalam pengiraan, calculation, kualitatif biasanya dalam bentuk lukisan, lakaran ataupun tunjuk arah. Uh, for example macam tunjuk arah, label, eh, labeling the force acting on the object, contoh kan. Lakaran macam sketch the graph of the heating curve ataupun sketch the graph of the uh, process of half life kan. Uh, and also the drawing. Drawing, sometimes question boleh tanya berkenaan dengan to draw the ray diagram ataupun the catapult field acting on the system, kenapa bergerak dan sebagainya. Ah, uh, ini adalah kualitatif. Okay. Itu satu. And then untuk menganalisis. Okay. Untuk menganalisis mostly dia soalan dia based on the relationship ataupun dia relate dalam sesuatu proses ataupun variable and also banding beza. Banding beza ni dalam ayat yang paling mudah comparison lah. Dia datang ni macam mana? Datang mostly daripada konsep observation. Once we observe the situation ataupun the diagram given So pelajar dah boleh nampak. Tapi mostly lah kalau kita perhatikan kat sini, eh, cikgu selalu tekankan dengan pelajar-pelajar cikgu, the variable is very important because MV, RV and CV, dia sangat membantu pelajar untuk bahagian ini sebenarnya. Eh, Sangat membantu pelajar. At the same time, bila berkaitan dengan variable, dia ada kaitan juga dengan equation lah. Eh, uh, Equation. Bila pelajar faham variable, automatically equation tu dia boleh ingat. InsyaAllah eh. Nanti kita akan tengok macam mana perbandingan tu. Okay, next uh, how to menilai dan juga mencipta. Bila menilai ni maksudnya dia lebih kepada konsep uh, soalan making decision and mencipta lebih kepada modification. Okay, so cikgu lebih kepada soalan bahagian mengingat, memahami mengaplikasi dan juga menganalisis. Okey. So kat sini ada beberapa instrumen lah untuk kertas fizik. Kita ada tiga kertas ya. So kat sini kita ada kertas satu, minggu lepas kita dah bincang dah. Kali ni kertas dua, soalan struktur, ada seratus markah. Bahagian A ada lapan soalan wajib jawab. Bahagian B ada dua, pilih satu. Dan bahagian C, uh, satu soalan wajib jawab. Okay. And then untuk uh, kategori soalan ni, eh, ni cikgu dah ringkaskan dalam bentuk jadual. Eh, okay. Untuk bahagian section A ni, uh, cikgu suka guna guna nilai yang ni. Uh, dia macam nombor telefon jugalah. 456999 kan? Okay, so ada 8 soalan. Eh? Ada 8 soalan kategori kat sini. Cuma yang beza, markah saja yang berbeza dan juga kedudukan soalan. Eh? Kedudukan soalan. Okay, and then. Okay, ni contoh eh. Ha, tunjukkan contoh muka hadapan kertas exam lah. Nanti bila kita dapat kertas exam tahun 2021, fizik kertas 2. InsyaAllah kita akan exam pada March ataupun April nanti. So kita tak perlu tak perlu risau lah eh, untuk berkenaan dengan exam nanti. and then ada ada pelajar ada tanya function setiap apparatus. Nah, nanti juga akan share insyaAllah. kita ada susun atur bahan tu. Alat radas tu apa function dia, apa pengukuran dia dan juga physical quantity. Okay, cikgu suka lihat dekat sini. Ah, ni. Yang ni paling penting eh. Sebab bila pelajar lihat pada kotak ni, kita dah tahu dah bentuk soalan apa yang perlu ada. For example eh, untuk cikgu, cikgu akan terangkan soalan nombor 1, 2, 3, 4 dan 5. Okay, soalan 4, 5, 6. Sorry, markah 4, 5, 6, 9, 9. Okay, kalau dulu 4, 5, 6, 7, 8, 8. Aa, ha, sekarang ni dah tukar jadi 9, 9 tapi total semua tetap 100. Okay. Okay, kalau kita rujuk pada soalan yang cikgu yang cikgu dah highlightkan kat sini, yang cikgu buat star ni, eh soalan nombor 1, 2, 3, 4. Okey, dia adalah kategori soalan so, kira kategori rendah, eh. Tapi uh, dia punya tahap kesukaran tu dia kuat difficult sikit lah sebab mostly pelajar kena ingat memahami and kena remind, remind, remember, remember ataupun recall balik sesuatu konsep tapi idea untuk jawab soalan nombor 1 hingga ni hingga nombor 4 ni clue dia adalah berujuk kepada variable. And then cikgu suka sangat bila asas untuk soalan nombor 1 2 3 4 ni cara pengukuhan pelajar, pelajar boleh rujuk pada soalan nombor 5 dan 6. That's why cikgu tandakan right nombor 5 dan 6 eh dan juga nombor 11 sebab dia sama. Kenapa? Dia merujuk kepada konsep comparison. Bila comparison means dia dah mendedahkan kepada pelajar The most important is variable involved dalam sesuatu situasi. Once you alert the variable, automatically yang ni tak ada masalah. InsyaAllah. Ah, ha, that's why cikgu buat star kat sini. Ah, ha, because the clue is come from question number 5, 6 and juga soalan number 11. InsyaAllah. Eh? Okay. So, kat sini cikgu ada tambahkan sikit point lah. Eh? Untuk soalan number 9, close question. Number 10, decision making. Dan soalan nombor sebelas, open question and then pelajar kena take note ya eh, kalau uh, syllabus KBSM eh soalan dia dia akan buat pecahan uh, form 4 uh, soalan mana form 5 soalan mana kalau soalan structure dia random question eh soalan 9 10 biasa dia akan buat ni topik form 4 ni topik form 5 eh yang ni kadang-kadang uh, dia buat topik form 4 ataupun form 5 tapi kali ni tak ada eh nombor 9 10 11 dia adalah random Eh, sebab macam tahun-tahun sebelum ni ramai pelajar dia target soalan dia akan study buat form 4 sahaja untuk mudahkan dia study untuk memahami lah topik mana yang biasa keluar Okay, untuk kali ni tak ada sebab kat sini dia trick eh ah, dia tricky sikit sebab because soalan tu adalah random ah, tapi yang ni insya-Allah eh okay. and then untuk uh, uh, apa untuk peng, uh, pengenal, pemahaman kepada pelajar uh, cikgu galakkan you all jawab soalan nombor 5 dan 6 because dia adalah clue ataupun asas untuk you target soalan satu hingga empat. Ha, itu dia punya syarat dia lah yang kita, yang kita nampak lah. Okay. So kat sini kita dah uh, apa? jadikan dia dalam bentuk skill dalam fizik. Uh, ha, bila kita dah tengok soalan nombor satu, dua, tiga, empat, lima sampai soalan nombor sebelas. Ha, ini adalah basic asas yang pelajar kena kuasai ada lima iaitu soalan understanding, Calculation, comparison, modification dan juga decision making. Okey untuk cikgu, kali ini cikgu akan terangkan satu, dua dan tiga lah. Uh, satu lagi berkenaan dengan uh, recall ataupun remembering iaitu memahami ataupun mengingat lah. Uh, itu untuk soalan definasi lah. <coughs> uh, Okey itu satu. Okey and then yang paling utama pelajar boleh rujuk. Ini contoh sampel. Uh, apa nama tu formula yang diberi eh formula yang diberi yang ni baru draft ya eh? uh, yang terbaru tak pasti lagi cuma bila rujuk pada formula eh uh, formula 1 2 3 dan 4 dia adalah formula yang basic lah yang biasa diberi dalam kertas exam tu tak ada masalah tapi yang paling penting pelajar kena take note kena cari nilai ni dulu uh, nombor berapa dia punya formula dia uh, so nombor 19 kan eh? G. Nilai G 9.81 MS minus 2. Okay, itu asas yang paling penting lah. Check dulu dia punya formula. Sebab nanti dalam soalan silibus kita KSSM banyak guna nilai G 9.81 MS minus 2. Okay. Dalam setiap formula yang diberi sebenarnya dia dah boleh membantu pelajar dari segi meaning. Eh? Maklum, makluman kepada how to remember the meaning of the the simbol ataupun uh, equation dan sebagainya for example kalau dia kata apa masuk momentum kan product of mass and velocity uh, apa masuk force eh uh, kan dalam fizik pelajar kena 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 ingat bahawa untuk meaning hanya momentum dan juga work done sahaja eh meaning dia merujuk kepada formula eh Contoh kalau momentum a product of mass and velocity. Okay. Uh, dengar tak suara cikgu dengan jelas? Boleh ya? Dina, huh? ada student kata dia dengar macam perlahan. Boleh kuatkan sikit? Suara perlahan. ah. Uh -uh. Okey. Dengar tak? Boleh tak jelas. Ha. Huh kita orang dengar okey. Yeah. Ah, cuma ada student dah ada dua tiga mesej, dua tiga yeah. ni dia orang uh, bagi tahu kata suara mm -hmm. belahan. Okey, dah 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 try suara dapat dah ni. Insya-Allah <laughs> <Shot one. laughs> uh, cikgu dah dekat dengan mic dah ni. <laughs> okey. insya-Allah uh, uh, har Harap, boleh jelas eh. Uh. Okey. So kita ulang balik berkenaan dengan meaning. Contoh untuk momentum, a product of mass and velocity. Satu lagi work done kita tahu work done adalah a product of force and displacement in the direction of the force applied. Uh, so ada dua formula sahaja yang merujuk kepada uh, meaning yang ada berkaitan dengan a product of. Uh, yang lain tu kena hati hati lah uh, macam pressure force per unit area, uh, force per unit area uh, dan sebagainya. Eh, okay, ni contoh eh, um, dalam uh, formula yang diberi. Okay. So kat sini cikgu dah terangkan yang asas utama. Okay yang ni nanti boleh rujuk. Boleh rujuk dalam cikgu punya bahan nanti juga akan share nanti insya Allah. Skill yang kita buat ni cikgu buat tahun 2020 tahun lepas eh. Tapi sebenarnya dia sangat membantu eh. Untuk version yang terbaru insya Allah nanti kita akan share. Okay so kat sini merujuk kepada checklist. Cikgu ada letak uh, soalan nombor 1, 2, 3, 4 dan 5. Beberapa Uh, bahan yang tertentu merujuk kepada revision yang mana pelajar boleh rujuk lah. Eh. Mostly kalau contoh lah macam soalan uh, nombor empat dan soalan nombor lima uh, untuk tahun tertentu tu cikgu akan akan ubah lah eh. Cikgu ubah. Cikgu ubah supaya dia punya markah dia adalah sembilan. Eh. Markah dia adalah sembilan. Okay so kita pergi kepada soalan nombor satu insyaAllah eh. Okay soalan nombor satu yang ni revision tahun 2019. Okay soalan yang pertama Okay, dia tanya diagram one shows a displacement time graph. Okay, first bila dapat soalan, highlight dulu maklumat dalam soalan tu. Ha, di mana apa nama graph yang diminta. Okay, yang kedua, highlightkan paksi. Ah, ha, sebab kat sini sangat penting. Sebab kadang-kadang ramai pelajar dia terlupa untuk highlightkan paksi. Paksi ni akan memberi maksud graph itu merujuk kepada graph apa. Ha, so, displacement again time graph. So untuk times ni kita akan rujuk lah ha, sama ada dia guna dalam second, minutes ataupun hour. Ha, sebab time sangat penting. Bila masuk topik heat kita selalu terlepas pandang bahagian sini. Okay pada masa yang sama pelajar akan nampak bila displacement dia ada unit dia dalam meter. So time dia unit dia dalam second. Okay keyword dalam graph displacement time graph yang pertama pelajar akan dapat total distance. Ha, total distance kalau dia tanya soalan calculate the total distance. Yang kedua dia tanya total displacement. Okey, untuk bahagian total distance dan juga total displacement, pelajar kena take note istilah yang diguna. Bila distance, dia adalah skala quantity. Bila displacement, dia adalah vector quantity. So, eh, bila displacement, vector quantity, dia ada magnitude and direction. So, dekat situ pelajar kena hati-hatilah kalau graf kat sini, ah kita tahu total distance dia, kita, kita tambah sajalah. Ni distance dia 5, ni 35 kan. So, beza dia untuk displacement, jarak awal, jarak akhir tolak dengan jarak awal. Ah ha, Itu untuk displacement. Okay. And then, daripada graf ni juga, eh, nombor 3 kita akan dapat apa itu velocity. Okay, velocity, cikgu kaitkan ni dengan gradient of the graph. Okay. gradient of the graph, okay, bila buat soalan berkenaan dengan gradient, Sentiasa ingat, paksi Y bahagi dengan paksi X. Paksi Y itu apa? Iaitu S bahagi dengan masa. S tu displacement. So, kita akan dapat unit S tu meter time to second. So, dapatlah unit dia, SI unit dia, iaitu meter per second. Okay. And then, kalau pelajar perhatikan daripada setiap simbol yang diberi, contoh V sama dengan S bahagi T. Ha? Kalau kita kaitkan dia dengan gradient pun kita tahu, sini adalah paksi Y, sini adalah paksi X. Sama juga kalau pelajar biasa bermain dengan formula iaitu F equal to MA. So bila nak kata, katalah dia suruh cari uh, mass for example. kan Bila mass F bahagi dengan A. So automatically kita dah boleh dapat idea dah eh, dari segi macam mana kita nak plot graf dan sebagainya. Tapi untuk this process, pelajar kena kenal pasti apa dia MV, apa dia RV dan juga apa dia CV. Uh, eh, itu satulah eh, idea untuk untuk menentukan unit dan sebagainya. Okay, itu satu. Okay. Okay, soalan yang pertama dia tanya, what is the meaning of displacement? Okay, displacement maksudnya the shortest path from the specific direction. Perkataan specific direction kena ada sebab dia merujuk kepada iaitu direction, eh, vector quantity. Ataupun meaning dia distance between two location measured along the shortest path connecting them in a specific direction. Ha, itu adalah meaning kepada displacement. Okey, biasanya kalau dalam dalam konsep displacement, sometimes ni soalan dalam bentuk graf, ada satu masa tu dia bagi soalan dalam bentuk yang macam ni. Okey, dia bagi kat sini P, sini Q, sini R, sini S. So bila kita nak tentukan displacement of object, kat mana dia bergerak? So sinilah dia punya kedudukan dia. Uh, so kat sini pelajar kena alertlah uh, menggunakan kaedah matematik eh jarak sini berapa? Kalau sini 2, kalau sini jarak dia 10 meter. Ha, sini 2 meter, katalah sini 4 meter. So, kita dah dapat idea bahawa sini 4. So, jarak sini dengan sini 10 tolak 2, 8 meter. Ha, so, displacement dia kita kira kat sini lah. Ha, guna keedah. Katalah di sini X kan. Ha, so, X sama dengan 4 kuasa 2 tambah 8 kuasa 2 dipuncakan. Dapatlah jawapan dia dalam meter. Tu contoh eh. Ha, tu asas lah. Okay, underline the correct answer. Okay, biasanya kalau soalan dalam uh, empat markah ni, dia suruh kita underline. Bila underline, kadang-kadang kita tak jelas, saya eh, tak nampak dia punya ayat dia sebab dia, dia gabung dengan soalan dia, ayat dia satu bahasa Melayu, satu bahasa Inggeris. Okay, so untuk standard SPM kita 2021, bahasa Melayu di bahagian atas, bahasa Inggeris di bahagian bawah. Eh? Okay, and then bila kata underline, okay, untuk soalan exam nanti, cikgu galakkanlah pelajar guna highlighter. Highlightkan eh, garis dan juga highlightkan jawapan yang kita nak. Ha, supaya pemeriksa nampak dengan lebih jelas. Okay, itu satu. Okay, kalau pelajar tanya the shortest path travelled by an object. Boleh tapi kena maklumkan specific direction. Ha, eh, jarak terpendek saja, ya. Tapi specific direction. Because dia refer kepada direction iaitu vector quantity. Okay, itu satu. Okey kita berbalik kepada soalan so the car is moving with uniform velocity. Ha uh, eh uniform velocity. Kalau kata increasing velocity, bentuk graf dia akan jadi berbeza. So bahagian sini pelajar kena kena tahulah macam mana bentuk graf tu. Eh uh, kata sini S meter, sini T sini S. Ah uh, ini increasing velocity. Ah uh, kalau dia decreasing graf dia akan berubah okay, dia akan decreasing macam ni. Lama-lama ha, dia akan decrease. decrease. Sebab kalau kita perhatikan dia punya gradient dia tu akan sentiasa bertambah. Ha, yang ni lama-lama dia akan jadi berkurang. Okay. Kalau yang ni gradient dia akan jadi tetap dan sama. Ha, ini dinamakan sebagai uniform velocity. Okay. Determine the displacement of the car in 20 second. So jarak masa dia adalah 20 saat. So daripada sini ke sini lah. Ha, so daripada jarak pertama dia 5 dengan jarak kedua. So, cikgu guna formula, jarak akhir tolak jangan jarak awal, dapatlah 30 meter. And then, satu markah ni tolong hati-hati bila dia kata displacement, wajib ada unit. Ha, that's why cikgu letak awu, answer with unit. Unit adalah wajib. Okay, unit wajib. Okay, kadang-kadang bila kita masuk dalam soalan structure ni, kadang-kadang kita abaikan unit. Sebenarnya unit ni sangat penting eh, sebab dia akan menentukan, Uh, what kind of physical quantity involved dalam soalan tersebut? Itu ha, sangat penting. Okay, what happen displacement if car reverse? Bila dia undur ke belakang. Tadi dia bergerak ke depan kan? Okay, lepas tu dia undur ke belakang. So, dia punya displacement dia akan jadi berkurang. Okay, itu yang asas ya. Eh? Okay, and then kita rujuk. Salah satu ni contoh eh cikgu tambahkan satu so, salah satu contoh soalan ha, sebab kita merujuk kepada kemahiran skill kita kan dalam soalan structure dia ada skill untuk calculation for example kita ada velocity time graph ah ha, velocity time graph so kita ada graph kat sinilah so pelajar kena tahu kedudukan OA AB dengan BC ah ha, so kita tahu dia lah, accelerate uniformly decelerate uniformly. Tapi bila syllabus kita ni kan kadang, kadang kalau pelajar perhatikan sometimes dia bagi graph velocity against time yang ni. Kadang-kadang diminta kita untuk sketch a graph acceleration against time. Ah ha, yang tu yang kena hati-hati. Eh kalau contoh soalan ni kita dah tahu dia accelerate bermaksud dia positif lah. Kalau dia decelerate bermaksud dia nilai dia negatif. Kalau keadaan macam ni, yang ni yang kita kadang-kadang selalu terlepas pandang ataupun terlupa. Ini dalam keadaan constant speed eh uh, constant speed ataupun constant velocity bermaksud dia punya acceleration dia adalah kosong kenapa dia kosong cuba kita tengok dia tak boleh nak buat triangle kalau kawasan ni triangle dia positif kalau yang ni triangle dia negatif ni bertambah accelerate dan ni dia decelerate <coughs> Okay. Itu satu eh okay. and then kalau graf no. dia no. boleh Rusun sikit ah yeah. uh. Okay ni contoh hmm. eh. Hmm. Okay. And then kalau dia minta soalan suruh kira acceleration. Okay pelajar dah tahu dah acceleration. Sometimes question boleh tanya what is the physical quantity uh, represent by the gradient of the graph. Uh, sama juga macam soalan atas ni kadang-kadang dia boleh tukar. eh Gradient of the graph represent apa physical quantity kat situ. So pelajar dah tahu dah iaitu kalau soalan ni displacement against time uh, dia adalah Velocity ataupun speed lah. Okay, kalau dia kata displacement, velocity. Kalau graf yang ni, kita dah tahu acceleration adalah physical quantity bagi graf velocity against time. Okay. And then untuk kira displacement, ni kena hati-hati lah. Bila graf V against T, e, iaitu area under the graph. Kadang-kadang pelajar tanya macam mana area under the graph ni boleh dapat displacement ataupun distance. Ya, yang paling penting bila pelajar kenal pasti variable kan, unit meter tu pelajar dah tahu dah. Bila kata area under the graph, katakanlah cikgu ambil kawasan sini ya. Ha, cikgu ambil kawasan sini contoh. Okay, so kita tengok area segitiga kan. Okay, area segitiga kita tahu setengah kali dengan tapak, kali dengan tinggi. Okay, so kita ambil dia punya unit dia. Tinggi dia adalah MS minus 1. Okay, sebab 1 per 2 ni adalah constant kan. Okey H tu tapak kali tinggi. Okey cikgu terbalik kat sini. Sekejap eh. Okey tapak dia adalah masa second. Tinggi dia adalah ms minus one. Ha, so bila kita selesaikan kita boleh buktikan bahawa unit dia adalah meter. Ha, so dia adalah displacement. Itu ha, maksud dia. Ha, that's why bila kita main dengan variable kita akan nampak dengan lebih jelas insyaallah, eh. Okey ini untuk contoh soalan nombor satu. Okey soalan nombor dua. <coughs> ni trial perlis tahun 2015 eh cikgu ambil soalan ni okey untuk pengetahuan pelajar soalan ni eh gambar rajah ni adalah soalan wajib keluar kenapa cikgu dah refer tahun start daripada tahun 2007 sehingga tahun 2019 eh sebab tahun 2020 soalan dia rahsia eh mostly soalan pattern ni banyak keluar kalau dia tak keluar structure soalan objektif dia wajib keluar so ni adalah asas eh Okay. So ini pelajar kena jelas lah. Okay. Soalan dia bagi instrument uses to measure gas pressure. The keyword is gas pressure. Eh. It uses to determine the pressure of gas X. Okay. So kita tengok eh. Dia letak kat sini ada gas, uh, gas X supply. So dia nampak ada kenaikan kat sini. And then ada kawasan tu terbuka. Bila kawasan terbuka bermaksud ada atmospheric pressure yang bertindak dalam tiub manometer tersebut. Okay. So bila kita jawab soalan ni, apa yang prediction yang kita boleh nampak eh? Sebab cikgu lebih suka pelajar learn from the question. As, eh? daripada kita nak menjawab soalan When we learn from the question You akan nampak banyak physical quantity yang terlibat Automatically, apa yang kita nampak Dia akan tanya dalam soalan tu Okay, for example kat sini Paling asas, pelajar nampak Gas ni, dia tolak Liquid ni naik ke atas Sehingga 8 cm pada jarak yang ni So, So kenaikannya adalah 8 cm. Okay. So kat sini kita tahu bila dia ada naik kat sini bermaksud tekanan gas tu lebih besar daripada tekanan atmosferik. Ah uh, that's why cikgu buat P gas more than P ATM. Uh, ah yeah, ya tekanan gas lebih besar daripada tekanan ATM. So bila P gas tu besar bermaksud P ATM tambah dengan H. So 8 cm tu adalah H. Ah uh, tu maksud dia. So bila kita selesaikan PATM standard yang diberi biasanya 76 tambah dengan 8. So nilai tekanan gas tu adalah 84 cm Hg. Okay. So bila kita rujuk pada kat sini sebab kalau soalan katalah dia guna merkuri dekat sini so dia akan guna cm Hg. Okay. So idea 84 tu adalah ketinggian sebab kita dah dah ingat kan yang kita dah belajar tentang liquid pressure kan iaitu rho g h uh, so ni adalah density uh, gravitational acceleration dan ni adalah h iaitu ketinggian ataupun depth okey so ini merujuk kepada kenaikan dalam liquid tersebut so liquid tu naik sebanyak uh, tekanan yang terlibat ada 84 cm ya sebab dia naik sebanyak 8 cm okey so ni adalah h cm hg Okay, hg ni adalah Mercury lah iaitu density of mercury iaitu 1,3600 kgm minus 3. Ha, nilai ni tak perlu hafal. Kalau hafal lagi bagus eh. Ha, sebab ini akan diberi eh. 1,3600 kilogram and minus 3. Okay so dah dapat point dekat sini yang asas. Okay soalan tanya. Name the measuring instrument. Tu satu. Ada satu soalan kadang-kadang dia bagi tahu diagram shows a manometer. Kan? Diagram shows a manometer. Soalan tanya scattered the physical quantity uh, the physical quantity measured by the manometer. Ada soalan tadi dia pusing kat situ. Tapi soalan ni dah maklum kan? Dia ukur gas pressure. Tapi dia minta apa nama alat tu? So nama alat tu adalah manometer. Eh? Manometer. So kat sini cikgu ada satu idea lah. The way how to memorize lah. Ni cikgu dapat daripada rakan cikgu. Eh? Dia kata uh, Barat Men's Love Girl. Ha, eh? dekat barat men's love girl. Dekat Malaysia pun sama juga kan. Okay normal lah kan. Barat, man, love, girl. So, B-A-R tu bar bermaksud barometer. At tu atmospheric. So, barometer measure atmospheric pressure. ah ha, so, dah dapat idea lah. Barat iaitu barometer ukur atmospheric pressure. Okay. And then man iaitu manometer. Girl, G, gas. Manometer ukur gas pressure. ah ha, ini salah satu cara untuk hafal lah konsep dia. Okay. And then ada. Okay. And then soalan berikut. Dia tanya why mercury used in instrument. Okay. So kat sini kita kena kaitkan lah sifat mercury dalam sistem tu lah. sebab kadang-kadang soalan ni berkenaan dengan gas pressure. Ada sekali soalan tu keluar dalam bentuk topik heat. Okey. untuk merkuri dia opaque liquid. Bila opaque liquid iaitu liquid yang legap bermaksud easily to be seen lah. Mudah untuk dilihat dengan jelas. Kalau kita guna water dia transparent kita tak nampak. Okay higher density. Okay so bila dia higher density maksudnya dia punya tekanan dia pun tinggi lah. Maksudnya dia able to detect a change of the pressure. Itu satu. And does not stick to the glass wall. Eh? Maksudnya dia tak akan stick pada glass wall. Kalau kita perhatikan eh Bentuk merkuri, uh, dia bentuk gelombang macam ni. Uh, kalau water, uh, dia macam ni. Uh, dia punya lengkung dia tu. Uh, ini kalau water. Kalau merkuri dia macam ni. Okay. Tu satu. Okay. And then bila kata does not stick to the glass wall, uh, dekat sini point dia. Kalau chemist sudah belajar lah higher cohesive force. Uh, higher cohesive force. Uh, kalau chemist kita dah belajar cohesive force tu maksudnya interaction uh, force attraction force between the particle. Ah ha, maksudnya antara partikel merkuri tu tarikan sangat kuat that's why bila you nampak merkuri tumpah dia akan bentuk bulat Ah ha, macam bulat. Ah ha, kalau higher adhesive force maksudnya attraction between the particle dengan another particle. Ah ha, paling mudah nak ingat adhesive dengan cohesive kita tengoklah selitik kan biasa orang akan jual adhesive force kan. Higher adhesive force bermaksud gam tu mudah melekat dengan mana-mana permukaan. Ah, ha, maksudnya dia bebaslah sama ada kayu dengan plastik katakan. So dia boleh melekat. That's why adhesive force eh, between uh, different particle. Ha, kalau cohesive force, particle yang sama. Okay, itu satu. Okay. And then soalan. Dia tanya determine the pressure of gas X in centimeter Hg. Ha, nampak tak? Masa kita try predict soalan ni, dia tanya soalan tu dah keluar. So kita dapatlah jawab dia. Dia kata dalam centimeter Hg. So kita selesaikan iaitu 84 cm Hg. Okey, 76 cm Hg tu biasanya soalan akan maklumkan kat sini. Ah uh, 76 cm Hg iaitu atmospheric pressure. Okey, nanti cikgu akan terangkan eh 76 cm Hg ni. Okey. And then cikgu tambah lagi satu soalan supaya pelajar boleh ulang kaji. Eh kalau dalam pascal macam mana pula? Kita refer balik formula iaitu rho gh. Okey, rho untuk merkuri 13600 G kita guna 9.81. Ha, kena ingat ya kat sini eh. And then H ni kena hati-hati sebab kita selalu careless kat bahagian sini. Yang kita dapat dalam sentimeter, kita kena tukar dia dalam meter. Ha, so bila kita selesaikan, dapatlah jawapan dia 1.12 kali 10 kuasa 5 pascal. Ha, so pascal tu adalah unit SI dia. Eh? Okay. And then kena hati-hati juga macam cikgu kata tadi, dia satu markah je. Kalau tak ada unit, habislah kita. Ha? Okey. Tapi kebetulan dia dah maklumkan dalam soalan sentimeter Hg, you jawab 84, diterima. Ha. terima. Kalau dia kata determine the pressure of gas X, dia tak maklumkan apa-apa, ha. so boleh boleh jawablah antara dua jawapan. Ha. Tapi biasanya dia akan maklumkan lah eh, cm Hg. Okey, soalan berikut. What will happen to the different in mercury level in instrument if the measurement is taken at the top of mountain. Okay. Ni dikatakan soalan dari segi uh, kategori explanation. Kita describe. Eh, kalau pelajar refer balik bahagian sini. Eh, yang atas ni. Eh. Maksudnya kita nak kaitkan uh, apa? Menyatakan sebab ada uh, dan memerlukan penerangan daripada pemahaman. Uh, dia, walaupun dikata aras rendah tapi sometimes dia quite difficult juga kalau kita kita tak tak boleh nak jelaskan dia punya point. Okay. So kat sini bila kata top of mountain. Okay. So jawapan cikgu adalah increase, higher, bigger, more dan juga greater. Okay. Sebab soalan kita kena mention dan kita kena jelas. Dia merujuk kepada gas pressure. Satu lagi dia guna manometer. Eh, dia guna manometer. Okay. So bila dia guna manometer, bila top of mountain. Okay. So kat sini cikgu buat uh, contoh lah. Eh. Ha, ni top of mountain ni kat bahagian bawah. Okay, untuk kawasan A, atmospheric pressure dia low. Eh, sebab dia kawasan tinggi. Because altitude dia adalah higher. Okay, itu satu. Kawasan B tu, altitude dia rendah. Eh, altitude dia rendah. So, dia punya tekanan dia adalah tinggi. Okay. So, bila dia kata top of mountain, bermaksud dia punya atmospheric pressure dia adalah rendah. Okay. So, bila atmospheric pressure dia rendah, nampak eh? Atmospheric pressure is low. Maka gas pressure dia akan jadi bertambah. More than atmospheric pressure. So, bila gas pressure is bigger, dia akan tolak lah. Dia akan tolak lagi. Bermaksud nilai H ni akan lebih daripada 8 cm. Ah, ha, eh, kena, kena jelas lah. Sebab soalan dia guna manometer. Ha, ada satu soalan dia ubah. Ha, ini cikgu tambah satu soalan. Dia guna barometer merkuri. Ha, dia guna barometer merkuri. So bila guna barometer merkuri, ah, nampak perbezaan ya. Eh? So bila kata top of mountain ke atas, tekanan dia adalah rendah. Eh? Okay, sini tekanan dia rendah. So atmospheric dia rendah. Bila dia rendah, dia nak tolak liquid merkuri tu sikit lah. So H dia akan jadi berkurang. Ah, ha, eh? So bila dekat top top of mountain, bila guna barometer merkuri, H dia akan jadi berkurang. Sebab atmospheric dia rendah so kena hati-hati. Soalan ni dia guna barometer merkuri, kita kaitkan dengan atmospheric pressure. Soalan yang ni dia guna manometer. So kita kena tengok pada gas pressure. so kena tengok pada bentuk soalan. Ini cikgu bagi contoh gambar lah supaya pelajar boleh buat perbandingan. Okey, ada pelajar tanya kan, okay, gas pressure. Okay, ini contoh, manometer untuk ukur gas pressure. Tapi ini adalah point utama. Ha, ini adalah point utama untuk atmospheric pressure. Okey, untuk atmospheric pressure, Ha, ini sebagai asas, atmospheric pressure standard nilai dia 76 cm Hg ataupun 10 meter water. Untuk syllabus terbaru kita 10.3 eh. Uh, 10.3 meter H2O. Ha uh, dia guna H2O. H2O tu maksudnya water lah. Ataupun 1 bar ataupun 1 atm. Uh, 10 meter water ni biasanya you boleh check lah dalam jam tangan lah dekat jam tangan kan. Ha uh, kadang kita ada 50 meter water Eh siapa yang suka apa diving dan uh, masuk-masuk dalam dasar laut dan sebagainya ah uh, better guna jam yang lebih lah. Uh, biasa 100 meter water boleh ke dalam eh uh, sebab tekanan dalam dalam air sangat sangat tinggi. Ah uh, so jam kita kuranglah rosak nanti. Okey. So 10 meter water. So yang ni biasanya banyak diguna dalam soalan tentang Boyle's law eh. Tentang Boyle's law tengok bubble tu berubah dia punya size dia. Ah uh, ini kita banyak gunalah. And then kalau pelajar perhatikan kalau kita guna nilai 76 cm Hg, kita tetap akan dapat nilai dia menghampiri 1 x 10 pascal. Even though kita guna 10 meter water ataupun 10.3 meter H2O pun kita akan dapat nilai yang sama. Eh, ini berdasarkan equation iaitu Fraser Rho GH. Ha, nanti pelajar boleh try. Ha, that's why nilai ni dan nilai ni adalah equivalent dengan 1.0 x 10 pascal. Ha, eh, kalau soalan tanya, Uh, berikut adalah uh, atmospheric pressure. Uh, so pelajar kena ingatlah uh, 76 cm Hg, 10.3 meter H2O, 1 bar and 1 atm. Okay, tu satu. Okay. And then, uh, ni contoh lah. Eh. Contoh untuk berkenaan dengan manometer, uh, cikgu letak lah. Eh. Kalau yang ni kita tengok macam mana kita nak tengok. Kalau dia naik sebelah kanan bermaksud gas tu dia lebih kuat. Dia punya pressure dia. Tekanan gas tu lebih kuat. Uh, so bermaksud P gas more than P ATM. So kita tambahkan. Okay. Kalau soalan yang berikut ni, uh, kalau dia naik sebelah kiri, eh, kita nampak P ATM dia menolak kat sini. Uh, so P ATM, uh, atmospheric pressure more than P gas. Uh, so kita tolaklah dengan nilai H. Uh, so dua contoh soalan ni adalah soalan wajib keluar. Eh. Uh, so pelajar kena sentiasa alert. Sometimes dia tak minta kira. Dia suruh kira H lah. Dia suruh buat perbandingan berdasarkan equation. Dan yang ini. Ha, so, itu adalah asas utamalah. Okay. And then, kita masuk soalan yang berikut. Ha, ini uh, edited daripada Topical Sasi Badi 2011. Ha, soalan lama tapi kita masih lagi boleh digunakan sebab dia adalah soalan asas untuk empat markah. Okay, loudspeaker produce a sound with frequency 300 hertz. Okay, so kat sini the keyword is sound. Ha? Okay, dia guna sound wave and then frequency so bila kata frequency, pelajar kena ingat lah apa masuk frequency, iaitu number of vibration made in one second frequency, SI unit dia adalah hertz, and then kalau dalam topik wave, kita dah belajar dah frequency sama dengan 1 over T kan, so equivalent unit dia dengan S minus 1 yang ni pun kena hati-hati juga sometimes soalan boleh tanya, state the unit equivalent with the frequency, okay kalau SI dia hertz, yang equivalent dengan dia per second. Kenapa? One over T iaitu number of vibrations made in one second ataupun number of oscillating made in one second. Okey itu satu. Okey and then dalam gambar raja kita kena lihatlah kat mana dia labelkan kawasan X, kawasan Y dan juga soalan ni bagi 1.2 meter kedudukan dia. So bila kita nak kira keadaan dia kan nanti kita akan tengok nanti. Okey. First kita tengok type of wave produced by the loudspeaker. Okey wave yang diguna adalah sound. So, bila loudspeaker, dia menghasilkan sound iaitu longitudinal wave. Longitudinal wave only untuk sound wave lah. Uh, so, kalau kadang-kadang soalan tanya what's mean by longitudinal wave? Dia tanya meaning. Uh, eh, ni dia tanya type of wave. Sometimes dia tanya meaning. So, the particle of medium vibrate parallel to the direction of propagation of wave. Bila dia kata parallel maksudnya ke kanan ke kiri. Ke kanan ke kiri. Uh, ke kanan, ke kiri. Uh, dia dia macam itulah bentuk pergerakan dia kalau you tengok speaker you tengok dia loud, punya loudspeaker kan kalau you pasang lagu duntan duntan duntam, duntam tu you akan tengok loudspeaker tu dia punya diagram dia tu macam mana dia bergegar gegar ke depan belakang depan belakang macam itulah maksudnya dia bergerak parallel to the uh, direction of the propagation eh so kena ingatlah eh parallel kalau perpendicular ah uh, iaitu adalah untuk water wave uh, ataupun light wave dia bergerak up and down Okay, name the region X and Y. Okay, so bila kawasan X kita nampak ada kawasan regangan iaitu Eh? Kawasan regangan and kawasan Y tu dia rapat-rapat iaitu kawasan compression. Ha, ni asas kan? Eh? Ha, soalan ni adalah asas. Sometimes dia suruh kita name X and Y. Ada satu masa dia suruh label the compression. So pelajar kena label lah. Oh ni kawasan compression. Mana-mana ha, lah. Ha, mana kawasan compression. And soalan yang ni dia tanya. Mark lambda diagram to show the wavelength of the sound wave. Okay. Dia suruh kita label lambda. So kat sini kena hati-hati lah. Bila kita tahu lambda tu maksudnya the distance between two successive crest or trough. Itu ha, meaning dia. And then untuk yang ni, kalau kita perhatikan kalau guna uh, gelombang transverse ataupun bentuk gelombang macam ni. Warna ke yang ni eh. Okay. Okay. Yang ni jarak yang ni adalah untuk uh, satu wavelength lah. Eh? Aa, daripada sini sampai sini. Okey ni satu wavelength. Aa, kalau bentuk tremble senang nak ingat. Kita akan buat satu akan jadi satu bentuk bulatan lah. Satu bulatan lengkap. Separuh tambah separuh jadi satu bulatan. Itu satu. Tapi kalau untuk uh, sound wave aa, dia antara kawasan compress to compress ataupun kawasan refraction to refraction. Macam ni cikgu ambil kawasan compress lah, ambil yang tengah center compress dengan center compress. Aa, itu adalah wavelength. Ada juga pelajar, dia nak guna kawasan ray affection, tak ada masalah. Ambil kawasan center. Uh, kawasan sini dengan kawasan sini. Uh, so, ni adalah dia punya lambda. Uh, so, mana-mana uh, boleh label lah. Uh, so, cikgu ambil yang mudah, kawasan compress dengan compress. Tu satu. Okey ada pelajar tanya kalau tersalah tersalah eja dan sebagainya bila spelling kena hati-hati eh sampai kita tengok mana meaning yang bila sebutan tu ada menyamai dengan refection ah uh, mungkin akan dapat jawapan tapi yang paling selamat pelajar kena ingatlah cara untuk a uh, dia punya tulislah kan eh. kadang-kadang kita ter terlepas kat bahagian sini faction kan uh, salah spelling so kena hati-hati kat situlah eh Kadang-kadang kita tengok pada pemeriksa insyaAllah kalau pemeriksa tu baik silap spelling dan disebutkan tu ada insyaAllah. Cuma kalau nama low, bernolis ke pascal ke spelling tu kena betul. Okay. And then cikgu buat satu tambahan soalan. Ha, satu tambahan soalan saja supaya kita boleh nampak pelajar boleh ulang kaji. Okay, calculate the lambda. sudah so, calculate the lambda. So, pelajar boleh refer diagram. Ha, cikgu keluarkan diagram. So, kat sini kita tahu ada dua lambda. Macam mana nak kira lambda tu ada dua? dia bagi jarak antara sini dengan sini adalah 1.2 meter. So katalah cikgu berada dekat sini. So kalau kita kira 1, 2. So ada 2 lambda. Ataupun kita kira di tengah. 1, 2. So ada 2 lambda. So 2 lambda bernilai 1.2 meter. Nampak soalan ni macam mudah tapi kadang-kadang kita terlepas pandang ada berapa lambda. Tu kena hati-hati pelambda so, kita akan dapat 0.6 meter. Okey, itu satu. And then kadang-kadang kita -kadang tambah lagi soalan. Calculate the speed of sound wave. Ah, ha, kita refer pada equation iaitu V sama dengan F lambda. So, frekuensi dah diberi ya, pada soalan. Ha, so, frekuensi 300 Hz. Ah, ha, dia dah letak. So, kita letak 300 Hz kali dengan dia punya wavelength dia. So, bila kita selesaikan dapatlah 180 meter per second. So bahagian sini yang cikgu perasan lah, eh, kadang-kadang bila pelajar jawab, dia suka letak hertz meter. Uh, because dia tahu frequency is hertz. Eh? Lambda is meter, hertz meter. Eh? Paling tepat jawapan untuk speed adalah meter per second. Jawab dalam SI unit. Eh? Uh, yang ni kena hati-hati. Sometimes dia terima, sometimes tak dia terima. Uh, eh? Kalau cikgu, cikgu tak terima lah. Cikgu lebih suka ambil yang ni. Uh, sebab kita merujuk kepada speed. Uh, eh? Speed. Walaupun yang ni, melainkan kalau soalan tu minta kita tukar daripada apa, dia suruh kita ubah unit daripada terms, daripada apa, bukan SI unit kepada SI lah dan tukar sebagainya, itu baru ada. Kali ni kita terus direct kepada SI unit. Okay. And then cikgu buat tambahan lagi soalan ya. Eh. Kadang-kadang bila berkaitan dengan soalan tentang yang ni, ya, eh, soalan empat markah, kadang-kadang dia akan dia saja tambah jadi soalan lima, enam dan sebagainya. Okey, loudspeaker produce sound wave. Macam mana sound wave to produce? Sebab so kita dah faham bila bila kita guna loudspeaker kan, pasang lagu dan sebagainya, akan berlaku pergerakan ke depan ke belakang secara parallel because dia akan vibrating. Eh. So vibrating tu, eh, because the vibrating eh paper cone tu kat sini dia akan vibrate so dia akan vibrate sekali dengan air molecule because kita tahu a uh, wave the transfer the energy eh the transfer the energy so they also they vibrate dengan air molecule so bila dia move to the right it will produce a layer compress uh, so kawasan ni dia akan hasilkan kawasan compress dan juga kawasan refraction and then the series the series tu maksudnya bila dia bergerak ke depan ke belakang in parallel dia akan menghasilkan sound wave. Ha, ini salah satu contoh lah. Okay. And okay, ini untuk soalan yang bernilai empat markah asas. Eh. Ha, cikgu, ta, cikgu sekalikan dengan konsep understanding supaya pelajar boleh nampak eh, dia punya pattern. Because soalan empat markah, bila kita secara pengalaman lah untuk pelajar dapatkan full mark empat tu memang susah. Ha, biasa dapat tiga. Ha, ha, tu yang kita risau tu. Actually soalan tu mudah tapi pelajar kena faham. Tengok setiap soalan tu apa yang bakal ditanya. So, once kita tahu benda tu, apa ditanya, kita akan nampak dengan lebih jelas, insyaAllah. Okay, soalan berikut, soalan nombor dua. Okay, cikgu ambil uh, soalan trial Melaka 2014. Uh, kebetulan soalan ni pun kita ada bincang masa cikgu handle bahagian topik elektronik. Okay. So, kat sini kita tengok cathode ray in deflection tube. Uh, in deflection tube. Okay. So kebetulan masa masuk matap, cikgu sempat buat demo eksperimen ni. Nanti boleh rujuk dalam cikgu punya YouTube. Tapi tak apa jelas sangatlah eh. Ha, kalau yang menggunakan masa cross tu nampak jelas. Okay, cathode ray. Cikgu highlightkan cathode ray deflection tube. Okay, so bila kata deflection tube, apa yang pelajar boleh nampak yang pertama deflection of electric field, type of electron charge, charge apa yang dikeluarkan oleh elektron, eh akan dapat negatif kenapa sebab dia attract to dia positif and then bila nampak gambar rajah tengok kat mana kawasan positif and then yang ketiga point dia EHT eh kita tengok EHT extra high tension ataupun dalam bahasa Melayu dia voltan lampau tinggi so bila EHT increase bermaksud dia punya uh, electric field dia pun akan bertambah ha ceguh buat E bar eh ceguh suka guna simbol electric field tu E bar sebab dia adalah vector quantity kan ada direction. So electric field dia akan jadi bertambah. So deflection dia pun akan jadi increase, bertambah. Okay. And then dalam daripada gambar rajah ni, pelajar dah kena jelas dah tengok. Oh, 6 volt AC. 6 volt AC. Dia bermaksud uh, low voltage. Eh? Dia guna low voltage. Apa function dia? To heat the filament. Sebab ada filament kat sini. Uh, so, bila dia heat filament, bila filament tu dah panas, dia akan emit the electron. So, electron tu akan bergerak lah. So bila ada eht dia akan accelerate and then dia akan attract kepada positive plate ah ha, tu satu and then transformation of energy kita dah nampak dah dia dapat daripada tenaga kat sini eh itu electrical energy and then e electron akan accelerate akan masukkan kinetic energy and then dia akan produce light and heat energy ah ha, tu yang biasa akan ditanya eh so cuba keluarkan equation supaya pelajar sentiasa ingatlah kadang-kadang eh, dia akan, akan suruh kiralah dan sebagainya. So ni adalah asas eh. Okay. And then dia tanya meaning of cathode ray. Ah uh, that's why kita highlightkan yang ni kan. Ah uh, dia akan tanya what's mean by cathode ray? Iaitu beam of electron beam of electron that move at high speed. Mesti ada perkataan beam of electron. Kalau pelajar jawab electron saja salah. Eh dia adalah alur elektron yang bergerak pada kelajuan tinggi. Itu satu. Okay, give one uh, state the type of charge. Uh, tadi kita dah, dah dah predict apa bentuk soalan akan keluar kan. Okay, so dia adalah negatively charged. Okay, give a reason because they attract to positive plate. Uh, dia akan tertarik kepada positif. Itu satu. Okay, when the potential difference EHT is increased. Uh, ha, nampak tak? Bila dia kata dia increase bermaksud electric field dia pun akan jadi bertambah. What happens the angle of deflection? akan increase higher bigger more or greater. itu ha, salah satu contoh jawapan lah. Eh? As long as dia merujuk kepada maksud bertambah. Okay. Give a reason. Okay. Bigger electric field ataupun strength of electric field increase. Ataupun stronger electric field. Okay. Eh? Itu dia punya, dia punya point. Okay. Kalau pelajar tanya beam of electron sahaja, jawapan yang paling tepat lah kita akan terima beam of electron that move at high speed. Ha, kalau alur elektron je memang ada alur elektron eh. Sebab kadang-kadang bila kita pasang lampu pun ada alur elektron juga. Eh. Ada juga elektron yang bergerak. Tapi cathode ray ni dia bergerak pada high speed. Bit of electron that move at high speed. Okay. Ni soalan yang lima markah. Soalan nombor dua. Yang pertama. Okay. Kita tengok soalan contoh yang kedua. Ha, ni cikgu ambil trial Selangor tahun 2012. Eh. Selangor tahun 2012. Soalan ni soalan famous lah eh, berkenaan dengan topik wave. Uh, sebab bila melibatkan top bahagian echo, iaitu reflection eh, reflection of wave. Ha, uh, kat sini kadang-kadang kita terlepas pandang lah berkenaan dengan cara nak kira speed kan. Uh, sorry, nak kira dia punya distance, distance travel dan sebagainya. Okay, ada pelajar kata nak tulis negatif sahaja. Eh, nak guna simbol katalah negatif. Kalau yang terbaiknya guna ayat penuh. Apa-apa ha, jawab dalam soalan guna ayat penuh. Eh, ayat penuh. Sebab kita anggap pemeriksa tak faham. Ha, itu je. Eh? you terangkan. Macam ni sebenarnya cikgu. Ha, eh? kita guna ayat penuh. Eh, yang terbaik. Okey. Okey, tu satu. Okey, kita tengok yang berikut eh. Okey. Sound, uh, then the sound one, uh, blast of its horn. And later end, echo is heard. Bila ada point dia adalah echo, pelajar dah nampak dah. <coughs> eh dia adalah proses reflection. Ah, nampak? Kadang-kadang soalan nombor satu tadi dia tanya suruh underline eh sometimes question nombor dua pun dia minta underline. Ada satu masa dia minta tick the correct answer. Ha, ah, so pelajar kena tick eh untuk dapatkan jawapan. Ah, ni cikgu ambil soalan berkenaan dengan underline. So you underline the correct answer ataupun you highlightkan eh. Okay. And then kena ada dia so. Ya. Yeah. Ina sorry Ina ada oh. ada student kata Ina laju boleh slow sikit. Okey kan okay, insya-Allah try eh. Yeah? Okey. Alright. Okey. Ah uh, sorry cikgu terlaju eh. Yeah? Okey cikgu cuba uh, apa pelambatkan sikit cikgu punya motion tu. Okey. Okey bismillah. Okey. Untuk echo ya yeah, bila berkenaan dengan ni dia akan tanya the echo is caused by a reflection of sound wave. Okey. Pelajar kena jelas maksud a reflection di mana the wave return after hit the reflector ataupun barrier eh, kan, ataupun halangan atau yang dan sebagainya lah. For example, cliff ni adalah salah satu bentuk halangan lah. Eh, ha, bila gelombang uh, bunyi pergi, dia akan pantul balik. Ha, dia akan pantul balik. Ini ha, contoh contoh cikgu letak lah. Ha, katakanlah kan, bunyi horn tu kan dia transmit and then kita receive balik. Ha, so kat sini ada pergerakan masa yang pertama dan juga pergerakan masa yang kedua. So yang dotted line ni adalah dia punya S lah. Ha, dia punya S. And then daripada sini kita dapat formula untuk tentukan jarak antara kapal ni dengan cliff tadi tu. Okay so S tu sama dengan VT bahagi dua. Kalau andai kata pelajar lupa cikgu suka buat balik formula iaitu V sama dengan S bahagi dengan T iaitu uh, displacement against time. Nak dapat S sama dengan VT. Disebabkan dia alami proses echo reflection cikgu bahagikan dua. Uh, so Termasuk dia ada transmit and receive. That's why dia bahagi dua. Ha, ini cara mudahlah. Eh. Ambil yang asas dulu. Bila tahu dia adalah reflection, kita bahagikan dia dengan dua tu satu. Okay, type of wave or sound wave. Ha, ini dia ulang balik lah. Longitudinal wave okay, itu yang, yang biasalah. Okay, the sound wave travel faster in solid compared to liquid. Okay, so give ataupun explain your answer. Ha, biasa ni kalau soalan melibatkan explain. Ataupun justify, give a reason. Ha, kat sini dia selalu, selalu kita hilang markah lah. Eh? So kat sini pelajar kena lah konsep bila sound wave. Eh, bila berlaku uh, reflection. Sound wave dia depends on density of the particle. So bila kaitkan dengan density of the particle. Kita rujuk kepada structure of particle tersebut. Eh? Contoh kat sini cikgu letak structure dia. Eh, bila particle solid. Eh, dia rapat-rapat. Ha, bila dia rapat bila berlaku gegaran ataupun vibration, dia akan transfer the energy tu dengan lebih mudah. Ha, eh? Dan kita kena ingat lah, because wave transfer the energy through the vibration ataupun oscillating lah. Okay, so kat sini, particle in solid is closer to each other. Ha, so, bila dia closer to each other, so dia akan easy to transfer the energy. Kalau soalan dia satu markah, kita refer kepada the pattern of structure of the particle. Iaitu, the particle is closer to each other. Kalau soalan tu dah tambah dua markah, kita tambahlah easy to transfer the energy. Ha, eh? ha, tu maksud dia. Kalau cuba kita perhatikan, kalau kita kita bercakap kan, katalah ini uh, molekul udara kan. Ha, molekul udara. Okay. Bila kita bercakap ataupun menjerit, contohlah pada keadaan uh, waktu siang. Eh? Pada waktu siang. Eh? Waktu siang kan panas kan. Okay. Density dia akan jadi berkurang. Eh? So bila molekul udara tu jarak dia. Eh? So dia akan nak, nak pergi ke molekul udara ke, ke another molekul udara tu sangat jauh kan. Uh, so that's why kita susah nak dengar. Uh, waktu malam uh, dia punya partikel dia sangat rapat. The density dia bertambah kan sejuk malam tu kan. Uh, so mudah untuk dia transfer the energy. That's why time malam tu uh, bunyi pin jatuh pun kita boleh dengar kan. Kalau uh, time, time siang tu tak dengar apa sampai menjerit-jerit. Kita ngajar kan contoh. Itu eh? uh, berkenaan dengan uh, sound wave. Okay. And then pelajar kena kena clear lah, eh. kalau melibatkan sound wave, the depends on the density of the particle. Uh, kalau water wave, the depends on the depth kedalaman. Ini uh, biasanya mostly untuk refraction lah. Kalau melibatkan uh, light wave, uh, the depends on the optical density. Uh, dia berbeza dekat situ. So terms tu pelajar kena sentiasa alert lah. Eh, dia punya point. Okay. And then uh, soalan yang berikut. Okay. Siapa yang tahu the the ship is 1650 meter from the cliff. Uh, so jarak sini. dia dah tahu dah. Jarak dia situ. 1650 from the cliff. The echo is heard 10 second later. Calculate the speed of the sound wave. Okay, so dia minta speed of sound wave. So kita ambil balik formula tadi lah. Iaitu V sama dengan 2S bahagi dengan T. Uh, yang asas tadi kan. Tadi kita suruh kira V iaitu VT bahagi dengan 2. Nak dapat V iaitu 2S bahagi dengan T masukkan saja nilai. Paling selamatlah cikgu lebih suka pelajar letak formula. Eh, once bila you letak formula bermaksud mudah bagi you untuk masuk nilai. So kat sini masuk nilai markah pertama jawapan berserta unit. Ingat cikgu selalu ingatkan unit sangat penting. Kenapa? Sebab dia merujuk kepada what kind of the physical quantity yang kita nak ukur iaitu speed of the sound wave. Okay. tu asas. Apa-apa uh, pengiraan, bagi cikgu lah. Eh? Pelajar wajib letak formula. Ha, kita wajibkan untuk diri kita supaya kita sentiasa ingat. Eh? Okey, itu satu. Okay, sebab nanti bila masuk topik graviti, bila masuk topik quantum yang tough-tough tu, kadang-kadang uh, formula tu boleh membantu kita untuk dapat markah. Okey, itu satu. Okay, and then ni salah satu contoh eh. Uh, salah satu contoh soalan uh, cikgu tambah. Nanti cikgu akan share lah skema ni. Ha, uh, Trial Melaka 2020. Ha, uh, okay, yang ni merujuk kepada kemahiran calculation tadilah. Ha, uh, ultrasonic wave transmitted from a ship to the seabed. Determine the depth of the sea. Dia minta jarak. Uh, biasa kalau soalan macam ni, biasanya dia akan minta jarak kedalaman dan juga wavelength of the ultrasonic wave So bila melibatkan soalan berkenaan dengan wave pelajar kena kenal pasti apa jenis wave yang dipakai iaitu ultrasonik and then juga kena lihat unit ataupun nilai yang digunakan. Okey, untuk bahagian sini yang Cikgu perasan kesilapan yang biasa pelajar buat contoh eh dia bagi frekuensi dia 25 kHz. Kadang-kadang pelajar hanya nampak nilai sahaja, eh. Dia nampak nilai sahaja. Yang bahagian ni dia tak nampak. Ah uh, tu kena hati lah. Sebab frekuensi dia 25 kali 10 kuasa 3 Hz. Ah uh, ni kena hati-hati tekno bahagian sini. Okey. Sebab kita tak belajar berkenaan dengan prefix, you dah belajar masa lower form. Yang ni adalah asas penting. Sebab nanti bila masuk topik yang lain, benda ni akan biasa diguna. Eh? Especially untuk frekuensi, time, uh, nanometer untuk wavelength dan sebagainya. Okay, ini contoh. Eh? Okay. Yang berikutnya, pelajar Nah, ya. Kena, yeah. Dia orang minta zoom sikit banyak kali dah dok minta zoom tak nampak kot. Ah. Tak nampak. Hmm. Tak tahulah dia pun nampak kecil kot. Mungkin dia menggunakan guna handphone kot rasanya. Ha ah, Okey. Okey. Lah. Okay. Okay. Okay, Okey. Okey, okay. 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 terima kasih insyaAllah Okey. So kat sini bila dia minta kira wavelength eh bila kira wavelength ah formula ni adalah formula yang biasa digunakan dalam topik wave lah iaitu V sama dengan F lambda. So nak dapat lambda iaitu V bahagi dengan frekuensi. Macam cikgu jelaskan tadi nilai frekuensi kena take note sebab dia guna grafik. tu satu. Okay. Yang kedua pelajar kena jelas lah. Bila kita jawab soalan calculation tak semestinya kita akan calculate. Kita akan tengok sifat apa bahan yang kita pakai ataupun transmitter yang kita pakai tu. Yang tu kita guna sound apa? Iaitu ultrasonic. Ya, kita ada dua, satu ultrasonik, satu lagi intrasonik. Ya, eh, intrasonik. Okey. Bila ultrasonik bermaksud dia lebih daripada 20 kHz. Kalau intrasonik dia less daripada 20 kHz. Okey. So telinga kita boleh dengar kat sini lah intrasonik. Orang bercakap kan, kita boleh dengar bunyi burung, cip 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 tu kita boleh dengar. Ha. Tapi kalau ultrasonik ni kita tak boleh lebih. Ha. Eh, ultrasonik lebih daripada nilai tu, kita tak boleh dengar. Ha, sebab kita punya tahap pendengaran kita sangat terhad. Ha, so dua poin ni kena ingatlah. Eh, sebab cikgu ada terpandang ada satu soalan ni pernah keluar tahun 2018 soalan trial eh. Dia suruh bezakan antara ultrasonic dan juga intrasonic. Okay itu asas. Okay. And then ha, ni salah satu lagi soalan eh. Trial Kelantan 2020. Ha, dia bagi konsep yang sama bila bagian calculation untuk sound wave bila melibatkan echo iaitu reflection, first dia akan bagi speed and then dia akan bagi frequency. So pelajar teknol lah frequency tengok. Nilai dia dalam kilohertz. Ha, sebab dia menggunakan frequency yang tinggi. So bila kita kaitkan dengan higher frequency, bermaksud pelajar dah nampak dah. Frekuensi tinggi bermaksud tenaga sound tu tinggi, besar. So bila tenaga tu besar, miss dia boleh bergerak dengan lebih jauh. Ah, ha, dia boleh bergerak dengan lebih jauh kan ha, macam soalan SPM cikgu tak ingat tahun bila tahun 2018 rasanya kan kita tengok ada ikan yang ada gelembung besar kat kepala dia kan ha, tengok kita finding finding apa dory ha. eh nombor dia Ah, cikgu lupa nama dia. Ha, echolocation. Ha, dia panggil echolocation. location. Ha, eh? Dia boleh detect di eh. macam GPS lah untuk untuk hidupan ni orang sangat hebat. Allah, Allah, jadikan mereka sangat hebat. Eh. Menggunakan uh, apa konsep reflection tu dia boleh detect kat mana pergerakan dia tu. Macam kita lah guna GPS. Ha? Ha, Okey. So bila ada higher frequency, higher energy. So dia boleh bergerak dengan travel pada long distance. Okey. Itu satu. Ini kalau dalam hidupan dalam laut. Kalau yang melibatkan yang melibatkan apa? Uh, transmitter untuk gelombang radio ataupun microwave tu ada uh, boleh uh, penetrate Uh, lebih uh, apa penetrate through the atmosphere kan uh, sebab atmosphere kita banyak layer ha uh, eh tu dia punya asas okey ini salah satu lagi contoh soalan eh uh, untuk topik understanding uh, skill understanding eh uh, bagi submarine dia guna sonar eh uh, sonar iaitu sound of navigation and ranging ha uh, dia guna sonar uh, so kat sini pelajar tahulah uh, ada ada apa ada barrier kat sini so gelombang tu pergi dia akan reflect balik ha uh, Eh, kadang-kadang soalan akan bagi tahu dia bagi gelombang tu transmit. Pelajar diminta untuk melukis gelombang yang dia reflect balik. Itu salah satu contoh lah eh, yang kita kena jelas untuk topik gelombang ni. Okay. So kat sini, explain why ultrasonic use. Ha, uh, Bawa cikgu cakap tadi, kenapa dia guna ultrasonic? Ha, uh, macam biasa, higher frequency because the higher energy. So bila higher energy, penetrating power dia pun tinggilah because dia boleh uh, penetrate into deep of water. Uh, and then can travel far ataupun long distance. Bila dia boleh penetrate into deep water, bermaksud dia boleh bergerak lebih jauh ke dalam. Ini ni sifat kepada ultrasonic. kalau soalan guna microwave, katalah dia guna microwave untuk radar sistem. Eh. Untuk radar sistem, ini pun boleh tukar. Boleh guna jawapan dia. cuma kita tukarlah. Microwave has a higher frequency. Microwave higher energy. Microwave can penetrate to the atmosphere layer. So, microwave can travel for the long distance. Buka sahaja. Okey, ni contoh eh untuk soalan topik wave. Okey, ni soalan kedua yang berikutnya berkenaan dengan topik kuantum. Macam <coughs> gue ambil yang asas sahaja eh. Okey. So, kat sini dia kata laser pointer eh usually use together with the presenter. Macam kita lah, macam cikgu tengah. Cikgu tengah contoh ni pun laser, pen, laser pointer lah. Tapi ni yang atas kertas lah. Atas uh, iPad. Uh, kalau yang kat sekolah tu yang ada cahaya tu kan. Okay, wavelength uh, laser light is 10.7. um, uh, uh, 6.7 times 10 to the power negative 2 meter. The power of laser pointer 1 milliwatt. Okay, one milliwatt. Bila nampak ada nilai yang pelik-pelik eh, terus, oh mili, satu kali sepuluh kuasa negatif tiga watt. Ha, kena ingat, watt tu maksudnya power. Power tu maksudnya apa? Rate of energy. Ha, sebab kita tahu, E tu energy, joule per second. Another unit for watt adalah joule per second. Because energy adalah joule. Ha, so, dah dapat idea satu kat situ. Okay. And then, soalan dia tanya one characteristic of the photon. Eh, one characteristic of the photon. Okay, so ciri-ciri kepada photon, eh, iaitu tenaga cahaya kan, no electric charge, eh, dia adalah neutral, has energy and momentum because dia bergerak. All object yang moving, dia ada momentum. Okay, dia ada momentum. Nanti kita akan tengok. ah, eh? untuk yang ada particle, Uh, momentum dia macam mana. Bila yang melibatkan wave, momentum dia macam mana. Okay. And then move at speed of light in vacuum. Uh, dia bergerak pada kelajuan cahaya dalam keadaan vacuum. Okay. Ni kalau soalan tanya, characteristic of photon, ciri photon. Okay. Kalau soalan tanya, what's mean by photon? Uh, photon tu adalah packet of energy. Ya, yeah, tenaga dalam bentuk packet. Ataupun electromagnetic wave lah. Eh, yeah, electromagnetic wave. Packet of energy. Bila dia kata packet of energy tu maksud dia dalam bentuk discrete, Ha, dalam bentuk discrete. Contoh yang paling mudah macam kita guna titisan air lah. Eh? Air yang menitik lah. Ha, titisan air. Ha, eh? tu. Contoh packet of energy. Kalau air yang mengalir laju deras tu ha, kita panggil uh, spectrum apa? Continuous spectrum. Eh? Okay. And then soalan berikut dia tanya. Is it possible to notice the individual photon in laser with unaided eyes? Eh? Ha, unaided eyes explain your answer. Ha. Eh, kita tak boleh nak nampak sifat dia seperti foton. Iaitu dalam bentuk packet of energy. Tak boleh. Kita hanya boleh nampak dia dalam bentuk continuous spectrum sahaja. Selanjang. Nampak dia aliran macam tu sahaja kan. Okay. Because it can be seen as a wave effect as a whole. Secara keseluruhan ni kita nampak dia seperti dalam bentuk gelombang sahaja. Cahaya lah. Eh, bentuk cahaya. Ha, okay. Okay. Itu dia punya jawapan lah. Soalan B ni agak agak tough sedikit lah. Eh? Ha, walaupun soalan ni Uh, kategori soalan nombor dua, lima markah. Uh, bahagian ni kita kena jelas. Uh, that's why orang kata walaupun soalan structure, soalan nombor satu, dua, tiga tu markah dia rendah. Tapi sebenarnya dia sangat tough bahagian sini. Bila tanya explain. Okay. Tu kita tak boleh nak lihat dia secara individual lah. Eh? Uh, cuma kita boleh, um, kalau kita nak nak nak, nak, nak check kan. Uh, bila kita tabur something lah. Dia akan jadi macam bentuk, apa, macam aku dah macam sepihan sepihan habuk lah eh kita boleh nampak. Ah ha, kat lah. Ha tapi secara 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 langsung ni kita akan nampak dia dalam bentuk lombang sahaja. Okey, soalan berikut dia tanya calculate energy of single photon of the light energy. Okey, single photon. So kat sini formula insya-Allah akan diberilah dalam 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 exam nanti eh. Okey, nilai Planck uh, Planck uh, punya constant Planck tu dia akan bagi. Ha, cuma kat sini cikgu tak letak pemalar plank dia lah. Um, dalam formula, kalau dia letak dalam formula, kita rujuk dalam formula. Eh, biasa ni dalam ini akan diletakkan dalam uh, dalam soalan lah. Okay. So idea yang paling asas bila pelajar tengok single uh, energy of single photon. Okay. Photon dia tiada mass, ada mass eh, dalam keadaan equilibrium. Nah, tapi dia moving. Eh. Nanti kita akan tengok. Okay. Bila dia kata energy of photon, So kita, kita dah ingat dah yang Einstein punya formula berdasarkan daripada Planck punya teori iaitu energy is depends on the frequency. When the frequency increase, the energy will increase. Uh, ni contohlah dia punya konsep. So dekat sini lah dia akan keluarnya formula iaitu E sama dengan HF di mana uh, H tu adalah pemala lah. Uh, tu pemala Planck. Okay. So daripada frekuensi kita dah ingat dah pelajar kena ingat balik berbalik kepada kopi wave yang kita belajar kan V sama dengan F lambda because photon move in speed of light iaitu C sama dengan F lambda so C tu untuk dapatkan frekuensi C bahagi dengan lambda so akan dapatlah Hc bahagi dengan lambda. Dua formula ni dia sangat relate tapi pelajar kena lihat maklumat yang diberi dalam soalan. Eh? Maklumat yang diberi dalam soalan. Contoh kat sini soalan ni dah bagi tahu maklum pada lambda. Yeah, dia tak bagi tahu pun frekuensi kat sini kan. Dia bagi lambda sahaja. So bila maklumat lambda tu ada, kita ambil formula yang kedua. Iaitu HC bahagi dengan lambda. Masukkan sahaja nilai, dapatlah jawapan dia 2.97 kali 10 kuasa negatif 24 joule. Unit tenaga. Ha, kena ingat eh, unit tenaga. Itu contoh. Itu okay, satu. Okay. And then cikgu tambah extra. Ah, sebab kebetulan dia bagi ada power of the laser pointer. Ah, so kita tambah soalan ni supaya kita boleh nampaklah ah, perkaitan soalan tu kan. Okay so power ah, kita guna formula iaitu P sama dengan N HF. Iaitu NE lah sebab kita tahu HF tu adalah NE. So asas macam tadilah kan cikgu buat tadi kat sini kan. Iaitu power adalah rate of energy. Eh, power adalah rate of energy. So bila kita buat dalam equation power adalah rate of energy. So kita tahu kat sini kita ambil 1 over T iaitu energy tu baru kita keluarkan dia. 1 per T sama dengan HF. Uh, so 1 over T tu kita namakan dia sebagai N lah. jadilah adalah HF iaitu P. Uh, kalau N kecil tu maksud je number of photon per second. Eh? Uh, so N tu adalah yang N ni adalah number of photon per second, 1 over T. Uh, so unit dia S minus 1. Ini uh, adalah N kecil. Uh, kalau N besar tu number of photon, bilangan photon. Kadang-kadang ada satu soalan tu, dia letak E sama dengan NHF. Uh, so yang ni number of photon, bilangan photon. Uh, 1, 2, 3, 4, macam itulah maksud dia. Uh, yang ni number of photon per second. Ha? Uh, setiap saat, satu saat tu. Ha, so pelajar kena kena alert lah eh, simbol yang diguna N besar dengan N kecil. Okay so number of photon emitted per second so kita guna formula N sama dengan power bahagi dengan energy. Energy kita dah dapat tadi kita kira kan. So power bahagi dengan dia punya energy kita dapatlah jawapan dia 3.37 kali 10 kuasa 12 per second. So dalam setiap satu saat tu ha, ada foton dia sebanyak 3.37 kali 10 kuasa 20. Ha, banyaklah kan. Okey, ini salah satu asas. Okey. And then kat sini cikgu buat tambahan lah eh. Tambahan uh, tentang uh, Planck quantum theory. Ha, uh, to discrete energy and packet not a continuous energy. Ha, uh, ada dalam bentuk packet-packet. Continuous tu uh, macam aliran air Cikgu kita bagi tahu tadi kan. Light exists in quanta iaitu photon. Energy self radiation depends on the frequency. Bila cikgu bagi tahu tadilah kan. Uh, bila depends on the frequency, When frequency increase, energy of quantum also increase. Yang ni adalah konsep asas yang kita dah belajar dalam topik electromagnetic wave. Eh, yang kita buat real man in love use extra gadget eh, Extra gadget. Tapi sebabkan bila quantum ni kita banyak guna visible light. Iaitu ungu, indigo, biru, hijau, kuning, jingga, merah. Uh, so kat sini pelajar dah boleh nampak lah. Eh? Uh, guna, okay. Bila mahala ke warna ungu, okay, dia punya frekuensi dia adalah tinggi. Maka tenaga dia adalah tinggi. Uh, bila warna merah, frekuensi dia rendah, tenaga dia adalah rendah. Oh. I, love I love you. Okay, okay. Yeah. tu eh. Ya, dia punya asas je. Yang ni pelajar kena ingat lah, kena alert lah sekejap warna. Sebab bahagian ni sangat penting. Kalau dia tukar warna lain, um dia berubah lain lah. And then pelajar pun kena kena sentiasa alert, kita tak semestinya dalam topik kuantum untuk ungu, indigo, biru, hijau, kuning, jingga, merah ni. Dia akan keluar dalam topik interference, eh, color dan sebagainya. Nanti kita akan tengok insyaAllah. ya. Eh. Okay. And then bila merujuk kepada tenaga ataupun konsep electromagnetic wave yang kita dah belajar sebelum tu, dia ada kaitan juga dengan wavelength because frekuensi uh, wavelength depends on the frequency because cahaya ni dia bergerak pada speed of light. Ha, uh, inilah yang asas tadi tu. Eh? bila speed dia tetap, kan? Speed of light dia tetap. So, bila frekuensi bertambah, macam biasalah. Ha, uh, wavelength dia akan jadi berkurang. Okay, that's why cikgu kata, pelajar kena seronok bermain dengan formula bila bermain dengan formula perkaitan antara satu tu, kita akan nampak dengan lebih jelas. Kerana, apa tau, kadang-kadang bila kita tengok that's formula ni, contoh eh, kalau kita ambil yang ni, kalau kita nak buat eksperimen, kita pelajar dah dapat idea. So kat sini kita nak manipulate, uh, uh apa katalah kita nak guna warna kan, kita boleh manipulate. MV ni kita manipulate dengan wavelength. Uh, sebab color different wavelength. So RV dia, uh, kita boleh tengoklah apa yang kita nak kaji lah. Uh, contoh untuk eksperimen pemalar pelang kan, uh, nak tengok current contoh kan ataupun uh, activation voltage contoh. So CV nya kita dah boleh tahulah apa dia. Uh, eh? Dia punya konsep yang terlibat lah uh, dalam sesuatu sistem tu. Uh, contoh lah. Okay. Kita masuk soalan kategori 6 markah pula. Okay. Ini cikgu ambil soalan berkenaan dengan radioaktif. Okay. Eh? Uh, soalan tentang radioaktif cikgu ambil trial Pulau Pinang tahun 2012. Okey. Boleh jelas kan sebab cikgu dah pasang mic kuat ni. <laughs> Okey. So kat sini bila konsep asas dia adalah DK series. Okey, bila silibus KBSM, DK series jarang ditanya eh, tapi last pernah tanya uh, yang cikgu perasan lah soalan Traya Mara. Tahun 2016 ke 15 ke lebih kurang lah. Eh. Traya Mara pernah tanya tentang DK series. Uh, and then bila masuk KSSM, uh, dah di apa, lebih kepada DK series lah. So pelajar kena sentiasa alert lah. Okay, meaning kepada DK ni, cikgu letak kat sini, the process of unstable nucleus change into stable by emitting radiation. Uh, dia nak jadi stable, dia kena DK. Uh, so dia akan emit the radiation. Radiation tu ada alpha, beta and gamma. Eh, dalam uh, lower form, you dah belajar the characteristic of alpha, beta, and gamma. And then bila dah masuk uh, form 5 ni, kita dah faham the radioisotope lah yang akan decay to produce the stable nucleus dan juga function yang tertentu. Okay, contoh kat sini, dia bagi uranium 238 dalam radioaktif decay. Okay. So kat sini ada uranium, thorium, uh, uranium, thorium dan radon. Uh, so ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ni dia buat dalam bentuk decay series. Ada satu soalan, mungkin akan keluar dalam bentuk graf. Ha, nanti kita akan tengok sampel dia. Okay, meaning half life. Bila merujuk kepada konsep decay, biasanya dia akan tanya type of decay. Eh, type of decay ataupun dia akan tanya meaning half life sebab dia ada ada berkaitan antara proses tersebut. Okay, so half life, time taken for number undecayed nuclei in the sample to be reduced half of its original number. The most important bila kata half life, ya, separuh hayat. Mesti ada perkataan time taken. Ha, sebab dia merujuk kepada tempoh masa. Ha, tempoh masa dia nak mereput. Ha. Okay. And then dia reduce kepada half daripada original number. Original number ataupun original mass ataupun activity. Okay. ni dia punya point dia lah. Okay. And then soalan berikut dia tanya uranium 238 decay to thorium. Eh, 23490. Okay, write the equation to show the decay process. Okay, bila soalan tanya write the equation. Ataupun kadang-kadang soalan tanya dia akan berubah kepada thorium. Eh, 238 kepada 234. Okay, name the type of decay. Soalan boleh tanya type of decay dia adalah alpha decay. And then soalan awak akan tanya. Uh, apa untuk nuclear number and proton number, berapa yang dia berubah? Uh, nuclear number dia akan berubah kepada decrease to 4 and proton number decrease to 2. Uh, ini biasa ditanyalah untuk soalan bahagian sini. Okay, bila write down the equation, walaupun ada satu markah, tapi pelajar kena take note lah. Uh, notation dia kena ingat. Bagi equation tu dia balance. Uh, so kat sini, kita akan tengoklah Dia akan membebaskan alpha particle cara nak cara mudah dia kita rujuk pada nombor nukleon dia berkurang 4 jadi 2 3 4 9 2 berkurang 2 jadi 90 ha, uh, so bila kita balance kan kat sini dapat balik nilai dia ha uh, itu asaslah okey Okay, so ni adalah alpha partikel. So boleh ingat baliklah dia punya untuk alpha alpha decay tu aa, uh, daripada paranuclide, aa, uh, ni daughter nuclide dia akan kurang sebanyak 4 untuk nuclear number dan proton number dia akan berkurang sebanyak dua untuk menghasilkan alpha particle. Uh, alpha particle adalah nucleus helium. Uh, in nature dia adalah nucleus helium. Okay, itu satu. Okay. And then soalan yang kedua. Determine the number alpha particle and beta particle produced by radioactive decaying series. Okay, dia bagi dekat sini. So kat sini, clue dia kita rujuk pada nuclear number dan juga proton number. Kalau kat sini kita nampak dia tolak 4, sini tolak 2. So sini adalah alpha. Yang ni dia sama saja, 2, 3, 4. Eh? Kalau beta decay, yang berubah adalah nombor Uh, proton number saja dia bertambah 1. Ha, so 90 jadi tambah 1. So 91. So ni adalah beta decay. And then ni ni nukleon dia sama. Ha, so dia bertambah 1. So dia beta decay. Yang ni dia kurang 4 kurang 2 kurang 4 kurang 2. So dah tahulah Alpha ada satu, dua, tiga. Beta satu, dua. Ha, ni dalam bentuk series macam ni lah. So pelajar kena rujuk pada nukleon number dan juga proton number pada diagram yang diberi. Okay, itu satu. Okay, soalan berikut dia akan kira. Dia suruh buat calculation. Ha, ni soalan ni memang famous lah. Kadang-kadang dia keluar dalam objektif. Kadang-kadang dia keluar dalam soalan structure. Okay, so kat sini thorium 23490. Eh, ha. dia punya half-life dia 6.7 hours eh, initially mass dia ataupun original mass dia ataupun mass awal dia adalah 32 gram. What mass of uh, 234 after 33.5 hours? Bermaksud kat sini lah. Uh, daripada uranium 238, dia decay kepada protetinium 2,3491. 91 uh, dia nak tengok berapa dia punya mass dia yang tinggal lah. Eh, uh, mass yang tinggal. Okay. So kat sini, kita dah tahu half-life dia 6.7 hours. So, dia mengambil masa 3.5 hours. So, ada berapa half-life? So, 3.5 cikgu bahagikan dengan 6.7. Ada 5 half-life. Bermaksud dia akan merepot sebanyak 5 kali. So, 32 gram tu cikgu bahagi 5 kali lah. Bahagi 2. Ha, ni kita bahagi 2. Kita bahagi 2, bahagi 2. Terbahagikan bahagikan dengan 2. Ha, sebab dia kata uh, reduce to half. So 32 bahagi 2 dapat 16. Untuk cycle yang pertama, kedua sampailah 5 kali. So yang tinggal adalah 1 gram. Ha, dapatlah jawapan dia 1 gram. So kat sini uh, keedah jawab ada pelbagai. Pelajar boleh guna keedah macam mana. As long as boleh dapat jawapan lah. Cikgu lebih suka guna keedah yang ni. Yang ni dia markah pertama. Yang ni markah kedua berserta juga dengan unit. Sebab dia nak minta dia punya mass. Uh, mass kena ada unit. Okey, itu satu. Ini soalan berkenaan dengan uh, nuklear fizik. Ha, uh, ini contoh cikgu bagi soalan. Eh, uh, another example. Eh, dia bagi dalam bentuk equation. And then dia akan letak X dan juga Y. Miss nak minta how how many alpha particles and beta particles produce lah dalam proses decay proses untuk thorium kepada plumbum 204. Ha, uh, ini macam biasa asas dia pelajar kena tahu balance the equation. Ha, ni contohlah eh. Ha, macam ini kita tengok pada nuclear number. Ha, kita rujuk pada nuclear number saja. Iaitu 232. Ha, ni yang sebelum lah. Ha, equal dengan 208 tambah dengan 4x. Ha, ni kena hati-hati. 4x tambah dengan 0y. Kosong lah kat sini. Ha, so bila kita selesaikan dapatlah jawapan dia. Dan kita masukkan balik dalam equation. Okay, ni yang biasa lah. Eh? Yang biasa dia tanya. Okay, ah, ni yang cikgu beritahu tadi. Dalam bentuk graf. Eh? Okay, ada satu dia bagi dalam bentuk ini. Di series. Ada satu tu dia bagi dalam bentuk graf. Okay. Dalam bentuk graf sangat mudah untuk kita determine dia punya alpha particle and beta particle produce. Okay. Kita tengok yang mana sending dia tu adalah alpha. Itu je. Ah, mana yang sending ke bawah. Ha, eh? Ha, ataupun sending kat atas tak kisah biasa ke bawah dia dia menurun kan. Ha, mana yang bergerak sending eh ya, sangat sengit tu maksudnya adalah alpha particle. Mana yang bergerak secara horizontal ha, ni satu beta, ni dua beta. Ha, itu je. Eh ha, cara yang mudah kalau merujuk kepada dalam graf decay lah. Ya ha, eh? series dalam bentuk graf. Ada satu juga soalan pernah ditanya from the decay series ni dia suruh pelajar tukar dalam bentuk graf. ah ha, so pelajar kena lead lah tengok pattern sebab kadang-kadang dia bagi macam ni, dia minta sketch a graph. Ah, uh, so kat sini, nucleon number against proton number. Uh, dia ada banyak contoh eh, soalan ni. Uh, okay, ni. Contoh soalan ni ada keluar dalam uh, latihan uh, mastery practice dalam buku teks. Okay. And then soalan yang berikut, uh, ni contoh eh, uh, cikgu ada letak contoh. For example, radioactive atom substance decay to become stable atom. Ah, uh, eh. You found that 288 second 6.25%. Tadi dia guna dalam unit gram. Yang ni dia bergiri dalam bentuk percentage. So kita anggap kalau dia dah berkurang sehingga 6.25% bermaksud kita anggap dia punya original mass dan ataupun activity dia adalah 100%. So bila dia reduce kepada 6.25% and then dia uh, memakan masa 288 second. Ha? 288 second. Okay. So bila kita tengok lah bila 288 second kita tengok kita bahagikan dia sebanyak dua kali because ah ha, ni ingat balik time taken for one decay uh, nuclear in sample to reduce to half ah ha, kena ingat to reduce to half so kita bahagi dua eh kita bagi dapat ni half life pertama half life kedua half life ketiga sehingga dapat 6.25 second 100 bahagi 2 dapat 50 bahagi 2 dapat 25 sehingga 6.25 second so ada berapa cycle 1 2 3 4 so ada 4 half life iaitu 288 second. Uh, so half life dia dapatlah 72 second. Ah ha, ni contoh eh ha, contoh pada soalan. Okey, ni nanti cikgu uh, pelajar boleh rujuk nantilah. Okey, kita masuk soalan berikut. Soalan nombor 3. Ah ha, ni soalan trial Matap Sultan Abu Bakar tahun 2016. Tahun 2016 dulu soalan pattern ni memang famous. Eh? kita menanti soalan daripada uh, MSAB dulu eh. okay. Jadi soalan ni uh, tentang heat ni uh, kena, kena alert lah sebab bila merujuk kepada topik heat dia banyak berkaitan dengan transformation of energy. Satu lagi pelajar kena alert tentang gas law. Itu satu. Yang kedua the pattern of the heating curve dan cooling curve. Uh, soalan ni famous tentang uh, heating curve eh? yang tahun 2017 kalau cikgu tak silap uh, tentang cooling curve. Eh? SBP pernah keluar soalan tu. Okey. And then kita rujuk pada soalan substance mass. Ha, tolong highlight apa maklumat dia mass. Kena tengok dia dalam bentuk ataupun dalam unit kilogram. And then dia kata uh, heated from solid state using emission heater. Diguna pemanas emission heater. Bila dia kata emission heater, eh di label 240 volt 0.1 kilowatt nampak tak? Dia guna lagi Prefix. Ha, bila guna prefix tu kena hati-hati. Kadang-kadang kita selalu terlepas pandang kat situ. Dan juga bahagian mass. Okay. Bila kata emissionator, kadang-kadang soalan dia suka tambah. That the transformation of energy involved in the system. Ha, walaupun benda ni kita tak belajar masa uh, form 4, form 5, tapi transformation of energy tu masa you belajar lower form, dia sangat penting sebab dia akan memberi you idea kat mana proses tu berlaku. Bila berkaitan dengan heat, cikgu suka buat macam ni tau. Uh, tentang tenaga haba. Uh, Q sama dengan PT. Q sama dengan MC theta. Q sama dengan ML. Kan? Sama juga. Q sama juga dengan MC kuasa 2. ye ke? Memang ada sebab Q ni adalah tenaga haba. Sama juga tenaga haba yang dihasilkan oleh nuclear energy. Pada masa yang sama, pelajar pun dah boleh dapat oh, Q sama dengan half mv kuasa 2. Kinetic energy ada tenaga haba ke? Cuba rasa motor ataupun kipas yang berputar lama panas tak? Ha, maksudnya kinetic energy kepada heat energy. Ataupun Q sama dengan mgh. ke? kita campak objek, objek yang bersentuh pada permukaan yang jatuh tu akan masukkan tenaga haba walaupun kecil. Kalau besar-besarlah dah terasa habanya kan? Ha, contoh, eh, ini adalah salah satu bentuk konsep asas di mana pelajar kena tahu transformation of energy. Yang kinetic energy kepada heat energy, gravitational potential energy kepada heat energy. Yang ini asas. Okay. Saya rujuk pada gambar rajah yang diberi. Okay. And then Cikgu suka bila dapat gambar rajah ni kan kita rujuk tengok oh temperature against time bila nampak time kita tengok dia bagi minit bila dia letak minit kita tukar dia dalam second ah ha, kena hati-hati kena tukar dalam second eh ha, bila dalam calculation ah ha, cikgu tulis kat sini calculation in second take note sebab bila nak kira energy mesti dalam SI unit untuk dapatkan unit dia dalam joule Okay, so kat sini dia akan letaklah 30, 78, 218, dia bagi bentuk graf macam ni. So ni adalah heating curve. So pelajar label kan, ni adalah solid, kawasan sini solid plus liquid, sini liquid, liquid plus gas. Ha. So bila yang cikgu bulatkan kat sini, kan, bila cikgu bulatkan kat sini, okay, dia merujuk kepada kawasan constant temperature. Tengok, suhu dia sama je, 78, solid, liquid, liquid gas, suhu dia 218. So, bila kata constant temperature, bermaksud kinetic energy dia adalah constant. Eh, kinetic energy dia adalah constant. Okay. So, bila kinetic energy dia constant, bermaksud to overcome the force attraction between the molecule. Eh, ataupun to weaken the force attraction between the molecule. Ha, ini boleh rujuk dalam buku teks lah. Biasa kita guna istilah overcome the force attraction between the molecule ataupun to weaken the force attraction between the molecule. Ini kalau guna uh, heating curve. Ha, kalau dia guna cooling curve, uh, dia akan to strengthen lah, menguatkan ikatan sebab dia nak jadi solid balik kat bawah tu. Okay, tu asas. And then pelajar kena ingat lah, constant temperature, kinetic energy dia pun constant. Okay, cuba tengok yang kawasan yang cikgu highlight kan ni. Ha, liquid dengan solid, dia ada perubahan suhu. Kat sini pun ada perubahan suhu. So kat sini biasanya kita akan kaitkan dia dengan MC theta. Ada perubahan. So bila kawasan sini, temperature dia bertambah maka kinetic energy dia pun akan bertambah. Aa, so partikel tu akan bebaslah bergerak. Macam kita lah bila dah duduk dalam bilik panas kan tak tahan kita bangun. Bila kita bangun tu daripada tempat duduk kita bermaksud kinetic energy tu dah ada. Ha, tu maksud eh. Aa, bila suhu bertambah kinetic energy bertambah. Yang ni adalah asas penting pelajar kena sentiasa ingat sebab nanti sometimes soalan akan tanya in uh, theory kinetic matter explain eh, why tem why can uh, temperature constant tapi heat still lagi absorb. Uh, ada ada pernah ditanya soalan ni. Uh. So, so kena hati hatilah lah bahagian sini. Okay, kita rujuk pada soalan. What is the melting point of the substance? Dia tanya melting point. Sebab bila kita dah labelkan kawasan tu, kan solid, solid plus liquid, kita tahu dah, oh kat sini berlakunya proses uh, melting. Uh, so, dapatlah 78 degree. Uh, unit kena ada sebab dia dalam temperature eh. Unit. Uh, satu markah ingat. Satu markah tu dia berharga eh. 78 degree Celsius. Okay. State the change of temperature substance during the melting process. Okay. So kat sini pelajar kena ingat lah. Oh sini kawasan melting process. Uh, ini kawasan uh, boiling process. So bila kawasan melting change of temperature. Uh, temperature dia constant eh. Unchanged same constant Remain the same ataupun equal. Ha, itu salah satu pilihan jawapan lah. Ha, okay. Dia tidak berubah. Ataupun soalan tambah lagi untuk 2 markah. Give a reason. Ha, so reason ni lah because kinetic energy constant ataupun to overcome the force attraction between the molecule. Ha, so ada. Dan bila soalan ditambah jadi 2 markah. Okay soalan yang ni. Calculate the heat energy needed for melting process. Okay bila melting process kita dah tahu dah eh? Dia minta tenaga, heat energy yang kita dah keluarkan tadi. Ada bentuk heat energy. Heat energy ni datang daripada mana? Daripada emission heater. Eh? Daripada emission heater iaitu Q sama dengan PT iaitu power of heater kali dengan masa. So power of heater dia bagi 0.1 kilowatt. Ah, kita tukarkan lah. Eh? 0.1 kilo tu kali dengan 10 kuasa 3. Masa dia kita kena hati-hati. Tengok bila dia kata melting process. Melting process tu kat mana kawasan sini? Ha, masa dia daripada 1.0 minit kepada 3.6 minit. Tolakkan lah. 3.6 minit tolak 1. Dapat 2.6 minit. So 2.6 minit tu darabkan dengan 60 second. Mesti dalam second. Ha, so selesaikan dapatlah jawapan. So ni ada pilihan jawapan lah. Sama ada nak jawab terus 15600 Joule ataupun you jadikan dalam bentuk standard form 1.56 x 10.04 Joule ataupun you nak jadikan dalam bentuk prefix 15.6 kilo Joule. Aa, semua diterima. Eh, tak ada masalah. Aa, ramai yang tanya. Awu-awu tu apa kan? Answer with unit. so, tulis kat situ besar-besar unit penting. Aa, sebab dia nak menerangkan kalau kita jawab ada unit bermaksud tahu. tak? Oh dia kira tentang energy. Dia dah jelas dekat situ. Okay ni soalan tentang heat. Okay soalan berikut dia tanya specific latent heat of fusion. Eh, specific latent heat of fusion. Tadi kita dah guna dah formula Q sama dengan PT. Q sama dengan ML. Bila kata fusion, kawasan fusion tu dekat mana? Ha, so pelajar kena ingat lah. Iaitu kawasan perubahan state daripada solid to liquid fusion per, apa pembelahan dia belah pelakuran eh pelakuran eh ha, dia pecah eh ha, so jadi liquid okey so bila kita dah label kat situ memudah cara pelajar tahu kat mana kedudukan fusion tu okey so kadang-kadang dia akan tanya what's mean by specific latent heat of fusion iaitu amount of heat required to change phase of 1 kg wajib letak 1 kg substance from solid to liquid ah ha, ni point penting eh, 1 kg sebab dia merujuk kepada spesifik. Dia berubah fasa daripada mana? Solid to liquid at constant temperature. Ah, ha, yang cikgu highlight kan ni wajib ada. Eh, itu maksud kepada latent heat of fusion. Okay. So kat sini kita dapat selesaikan okay, Q sama dengan ML. Ha, kalau kita sambungkan equation dia, PT sama dengan ML. Betul lah kan? Sebab ni persamaan pertama, ni persamaan kedua so persamaan pertama masuk dalam persamaan kedua jadilah dia PT sama dengan ML. kalau kita tanya transformation kalau kita jelas iaitu daripada electrical energy kepada heat energy. Ah tu maksud dia. Eh itu yang pelajar kena jelas setiap apa yang kita guna Q tu ada maksud dia. Bila jawab soalan ni kita akan jelas. Oh dia dapat tenaga daripada emission heater. Emission heater tu guna apa? Tenaga elektrik. Ha? Okay, so bila kita selesaikan Q sama dengan ML, masukkan saja nilai tapi kena hati-hati. Kalau bahagian sini salah, kita akan salah dekat sini. Uh, okay, cikgu hanya terangkan berkenaan dengan masuk nilai untuk cara pemakahan yang strict. Uh, cikgu tak nak tunjuk yang linear. Kalau yang linear kita rugi. sebab kita pelajar MRSM, uh, pelajar hebat insyaAllah, kena tunjuk yang betul. Maksudnya kita ambil yang betul iaitu 15600 equal dengan 0.05 kilogram kali dengan L. L tu adalah specific latent heat of fusion. So bila selesaikan dapatlah jawapan dia. Ha, macam tadilah. Eh? Okay. Untuk berkenaan dengan unit, kita tak perlulah risau. That's why cikgu kata. Kita main saja dengan formula. Kan kita faham. Q sama dengan ML. L sama dengan Q bahagi dengan M. Kalau kita dah jelas Q tu adalah Uh, energy. So Joule M tu adalah mass iaitu kilogram. So dapatlah jawapan Joule per kilogram. Okay. So untuk bahagian ni kadang-kadang bila kita learn about the alphabet and physics dia akan nampak oh Q ni charge pun cikgu. Ada Q charge kan? Uh, v tu uh, image of apa uh, distance of image. Kita tak perlu rasa risau ataupun nak apa file tu kat mana, kat mana. Once you nampak topik dia berkenaan dengan heat, automatically Q tu adalah heat. Ha, dia automatically. Dengan syarat you dah faham setiap function alphabet yang ada dalam fizik. InsyaAllah. Eh? Okay. So ni contoh jawapan eh. Berserta dengan unit. Andai kata lupa ini dah adalah asas dia. Eh? Okay. Kita masuk. Uh, ni contohlah eh. Cikgu, cikgu lampikan uh, sampel uh, nota. Uh, berkenaan eh? kalau soalan tanya, uh, boiling point kat sini no change temperature. Why? Because used to overcome the force attraction. Okay, what happen? Kinetic energy dia constant. Temperature dia jadi unchanged. Ha, ni contoh lah eh. If you boleh, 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 rujuk nanti. Eh, dalam ni. InsyaAllah nanti aku share nanti. Okay, soalan nombor tiga. Okay. Ni trial Pahang 2016. Last pernah keluar trial SBP 2007 kalau tak salah cikgu. And SPM pernah keluar tahun 2006 kalau cikgu tak silap lah. Eh? Okay. And then kalau kita perhatikan uh, selepas tahun tu, topik ni jarang ditanya. Ha, tapi bila masuk KSSM, dia dah jadi familiar dah soalan ni. Ha, okay. Bila rujuk kepada soalan berkenaan dengan naik lift, turun lift dan sebagainya, kita kita dah nampak dengan jelas sebab pelajar kadang-kadang kena, kena, kena nampak lah bila kita kaitkan F equal to MA. So kita faham dia punya motion dia secara horizontal. Eh, ha, macam kita bergerak lah kan kan kita kita bergerak ke depan ke belakang contoh eh ha pergerakan secara horizontal tapi bila dia jadi vertikal eh vertikal automatically a tu akan jadi g so dia akan jadi weight lah berat ha eh dia berubah okey untuk bahagian topik ah uh, force and motion 2 ni <coughs> cikgu cikgu sangat suka bila pelajar contoh ya eh? dan cikgu tunjukkan satu ni dalam dalam nota tu cikgu tak tunjukkan eh. Cuba tunjuk yang ni. Okey. Bila berkenaan dengan force. Okey. Yang ni sangat penting. Eh, newton's third law. Ha. Bila libatkan topik ni, biasanya kita akan suruh pelajar label. Try nak dapat gambar je label. Kat mana normal reaction, kat mana weight. Kalau gambar kereta, kat mana dia punya thrust force, uh, forward thrust je, kat mana frictional force je. Kalau yang kenderaan udara dekat mana? Ha, eh? Dia ada drag force. Eh? Kalau frictional force tu, kita tahulah kan kenderaan dekat darat. Eh? Frictional force. Kalau dekat udara, kita namakan dia sebagai uh, drag force. Okay. Kalau yang dekat laut pula, eh? kat laut, Ah kita ada buoyant force dengan weight. Ha, okay. Kalau yang tergantung tu, kita ada tension dan juga weight. Ah yang ni yang paling penting. Eh? Yang bahagian ni lah yang cikgu, cikgu selalu tekankan dengan pelajar sebab bila you faham yang ni, bila keluar soalan berkenaan dengan uh, topik lift ni kita tak ada risau eh kita tak akan takut. Ha, Okey tu contoh. Okey, and then kita rujuk pada soalan dia kata weighing scale on stationery, eh stationery. Okey. Soalan, mark and label the direction of the forces acting on the Razman. Okey, bila dia kata label. Okey. Eh bila kata label, biasanya kalau untuk yang ni kita cari pusat dia. Bila dia kata label on the diagram eh, ada pelajar dia suka label kat luar. Eh, dia letak R kat sini, dia letak W. Okey, ni cikgu uh, ni cikgu ambil eh, ni. Cikgu bulatkan yang ni. Okey, kalau cikgu tanda sini salah. Eh? Okey, bila kata on diagram, kita kena label kat sini. Ha, so sini markah pertama, sini markah kedua. On diagram, bukan dekat luar. Eh? Sama juga bila case yang macam kita tengok yang benda tergantung kan. Ha, lampu tergantung kan. Ha, ni pernah keluar soalan Try Mara 2016. Eh? So ni tension. Ha, so ambil center of the lampu tu. Labelkan dia W. Ha, eh? On diagram. Semua label on diagram. Jangan label kat luar. Itu so, paling penting eh. Bila buat labeling. Okay. And then. Bila orang cari pusat dia. Ha, so kalau you nak gariskan terus pun tak apa. Ha, eh, gariskan terus. patut anak panah. Anak panah sangat penting. Sebab cikgu perasan bila direction, ramai yang selalu tertinggal. Bahagian force, direction sangat penting sebab kita nak tahu force acting tu kat bahagian mana. Itu satu. Kalau bahagian um, light wave, uh, apa, cahaya, ray diagram, dia merujuk kepada light travel tu kat arah mana. Itu ha, sangat penting eh. Okay. So, kat sini kita tengok. Soalan dia kata calculate the reading of weighing scale bila kata stationary. Okay. So kat sini cikgu bagi dua untuk jawapan lah. Eh. Satu cikgu guna nilai 10, satu cikgu guna nilai 9.81. Yang cikgu highlight kan guna 9.81 lah sebab dalam uh, syllabus kita guna 9.81. Eh. Dan skema ni cikgu highlightkan warna dia. Bila berkaitan dengan uh, force, bila dia kata stationary. Okay, bila stationary, kita dah faham dah. Eh. Force eh, F equal to MA. Bila kata stationary bermaksud F net dia akan jadi kosong Newton. Itu satu. Eh? Ni the stationary. Satu lagi dia moving pada constant speed. Eh? Constant speed ataupun constant velocity. Bila constant speed or velocity bermaksud A dia adalah kosong MS minus 2. Yang ni yang kita kadang-kadang ter selalu terlupa. Bila acceleration dia kosong, M kali dengan kosong dapat kosong lah. Kan sama kan? Dia tak bergerak, satu lagi dia bergerak. Yang ni kita tengok kipas kan dekat asrama kan tengok kipas berputar kan. Putar nombor satu, nombor satu lah. Mana ada putar nombor satu jadi nombor dua kan. Ha, bermaksud dia constant speed. Ha, kalau you tengok buku you, you tak sentuh pun buku tu. Dia diam je kat situ. So dia stationary. Bermaksud dia dalam keadaan balance. Okay. Tu asas kat sini adalah asas kepada equilibrium force. Bila pelajar jelas equilibrium force. So bila masuk soalan pattern macam ni tak kisahlah. Dia bergerak secara horizontal or secara vertical pelajar nampak dengan jelas. Okay, bila stationary, stationary net force dia kosong. So daya yang bertindak kat dia adalah sama. Eh? Tapi pada opposite direction. Uh, eh? Opposite direction. So net force dia adalah zero neutral, uh, zero newton. Eh? Iaitu W tolak dengan R. Eh? Iaitu F net dia R tolak W ataupun. Okay. Sebab bila sini kosong, W tolak R. Eh, cikgu ambil yang W tolak R. Okey. Maka W sama dengan R. Nampak tak? Ha. So kat sini kita dah tahu nilai dia sama. Same magnitude but at opposite direction. Ha? Opposite direction. <coughs> Okey. Itu satu. Okey. Kalau dia tanya name the force acting. And label the force. Kalau kita label R sahaja dengan W, kita dapat markah. Sebab dia tak maklumkan apa nama force. Kalau dia kata name the force acting, normal reaction and weight. Uh, ha, so, dua-dua boleh terima. Eh? Okay, itu satu. Okay. So, bila dia kata uh, stationary, okay, R equal to W. So, Mg lah. Ha, uh, so, weight berat kan? Okay. So, kita ambil lah. Kita ambil formula. Uh, mg mass dia dah bagi tahu 55 g dia kita guna 9.81 bila kita selesaikan dapatlah jawapan dia 539.55 ah ha, cikgu ambil jawapan yang menggunakan uh, 9.81 okey jika Di, uh, lift dalam keadaan stationary. okey jika lift move downward with acceleration. okey bila dikata move downward ke dia move upward ke, Clue je. Okay, cikgu ada letak kat sini. Contoh eh. Ha, ni dalam nota cikgu selitkan. Okay. First, kalau apa-apa dalam gambar, cikgu akan labelkan kat mana dia punya normal reaction, kat mana dia punya weight. Itu satu. Bila dia kata bergerak upward, bila bergerak upward, bermaksud dia akan bergerak ke atas. Bila bergerak ke atas, bermaksud R dia more than W. Okay. Bila kita rujuk pada this formula, yang ni, datangnya ni daripada sini. F equal to MA. So ni adalah net force dia. Net force secara vertikal kita hanya guna R dengan W. Ah, ha, ni secara vertikal eh? Kan? R dengan W. Jika net force secara horizontal ha, macam kereta kan frictional dengan forward thrust. Ah, ha, so tu yang kita kena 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 pandai bezakan lah. Okay. So F net dia ha, because dia bergerak ke atas so R dia lebih besar daripada W. So bila R lebih besar daripada W, so R tu akan tolak dengan beratlah. Ha. So bila kita selesaikan dalam kaedah matematik, ha, dapatlah jawapan dia R sama dengan MA plus MG. Ha, ini soalan ni pernah tanya uh, SBP SBT 2007 rasanya. Jawapan kadang-kadang tak tak diminta pun dalam bentuk uh, explanation. Dia bagi jawapan dalam bentuk equation. Uh, give a reason because the weighing, weighing, scale dia akan jadi bertambah. Kenapa? Because R is more than W. Uh, net force dia not equal to zero uh, because unbalanced force acting on it because the lift is moving uh, contoh soalan boleh tanyalah pattern tu Okay, so kat sini bila dia move downward tadi cikgu bagi contoh dia bergerak ke atas kalau downward mestilah W lebih besar daripada R so F net dia W tolak R uh, ingat balik yang ni F sama dengan MA so F yang ni adalah yang ni Ah, ha, iaitu W tolak A sebab kita dah faham yang ni. Dapatkan maklumat yang ini dahulu. Ha, eh? Itu dia punya point. So bila dah dapat, okay, F net dia adalah sama juga dengan M A. Ha, kita selesaikan dengan keadaan matematik. Ah, ha, Cikgu ambil yang ni lah. Eh? Yeah. Ha, so R sama dengan M G tolak dengan M So selesaikan dapatlah 440.55 Newton. Kalau pelajar perhatikan bila dia bergerak bawah, eh, dia akan jadi nilai dia akan jadi berkurang. Bila dia bergerak ke atas, dia akan jadi bertambah sebab dia nak lawan graviti. Ha, eh, kat sini, kita boleh provekan by equation. Ha, tu dia punya point je lah. Eh. Okay, ni yang bergerak downward. Ha, Encik Kadi tunjukkan, ha, ni bila bergerak downward. Nampak tak? Bila nilai dia tolak, bermaksud nilai ada berkurang. Bila bergerak upward, nilai dia bertambah. Ha, tengok position dia. Ha, eh. Bila dia naik ke atas, sebab dia nak lawan graviti. Ha, okay, ni dia turun. Macam kita lah. Nak naik tangga bukan main payah kan Soal ha, So R kita bertambah Bila turun tangga laju je ha, kan Kalau hiking kan laju je turun Ini ha, contoh okay. Jadi jika dia bergerak stationary Ataupun dalam keadaan constant velocity Ini ha, cikgu dah terangkan tadi lah eh? kan, Bila stationary ataupun constant velocity Nilai dia adalah sama Tapi opposite direction Nah ha, Ini asas Ini ha, adalah asas Okey. Ah ha, ini bila free fall lah. Ah ha, bila free fall, tiba-tiba lift tu terputus kan. Ha, macam hari tu cikgu baru tengok cerita Wandering Earth. Eh, bila lift tu terputus. Ha, seram kisah dia kan. Okay. So dia G tu A ni. F equal to MA tu. F equal to MA. Bila kata free fall. A tu akan jadi G. Sebab dia jatuh because of the tarikan graviti. Ha, so yang cikgu merah dia akan, akan jadi G. So last kali nilai dia akan jadi kosong. Tak ada bacaan lah. Ha, tak ada bacaan. Ha. Hmm. Ni kita tak payah buat lah bahaya eh. Ha. Uh, tapi kita akan tahu bila kita, kita boleh buktikan. Okay, contoh ni satu. Okay soalan nombor empat. Eh. Soalan nombor empat. Empat markah. Eh. Nanti cikgu ambil soalan nombor empat satu. Dan juga soalan nombor lima satu. Okay. Okay ini berkenaan dengan soalan uh, electrical. Uh, electrical sangat famous. Bila cikgu tanya dengan pelajar ramai yang seram dengan electrical. Sebenarnya topik electrical memang best. Eh. Memang seronok topik electrical. Simple electric circuit. Okay, so first pelajar kena tengok, oh ada dry cell, ada A, iaitu apa dia, ada V apa dia, bab N dan juga bab N. Tengok connection dia. Okay, untuk bahagian syllabus KSSM ni yang cikgu perasan, eh, contoh soalan trial Mara tahun lepas dah keluar pattern soalan macam ni, kalau pelajar boleh rujuk, cikgu tak ingat soalan nombor berapa, uh, boleh apa? Kau cakap mara soalan uh, final semester satu tahun lepas, eh, 2020 ada keluar soalan pattern macam ni, soalan comparison asalnya. Ha, berkenaan dengan asas kepada series dan juga parallel. Ha, nanti pelajar boleh buat dengan dengan cikgu eh, boleh rujuk soalan final semester 1 2020. Okey, physical quantity. Okey, bila soalan ni selalu tanya physical quantity. That's why cikgu kata Instrument is very important because pelajar akan tahu physical quantity apa yang diukur dalam sistem tu. Kalau kita tak tahu habislah. Eh? Okay, physical quantity measured by the electric component L. Yang ni paling penting. Pelajar kena tahu L tu diukur apa. Ha. Okay. So L tu dia letak ammeter. meter. So ammeter meter akan ukur current ataupun electric current. Yang ni yang cikgu perasan lah. Bila kata physical quantity ramai yang letak ampere. Eh? Dia letak ampere. Salah lah. Kalau soalan tanya what is the SI unit for the physical quantity. Baru you kata kata ampere. Dia tak kata apa pun unit. Ada tulis unit tak? Itu? Tak ada. Dia tanya physical quantity saja. So current ataupun electric current. So pelajar kena tengok ayat dia. Eh? Physical quantity adalah quantity that can be measured by just certain instrument yang kita guna. Okay, itu satu. Okay, name the arrangement bab M and N. Okay, so M dengan N. Kita nampak, oh secara siri. Eh, secara siri sebab dia berdekatan. Kalau ada another lagi kita, dia adalah secara parallel. So, series. Okay, ni asas. Okay, after a few minutes, bab N does not function. Ni dah rosak apa yang berlaku kat atas N. Not function lah. And not light up. Because litar tu dah jadi litar terputus sebab litar tu tak sambung. Eh, kalau sini dah on, kan? Sini dah dah rosak, dah terputus lah. Tak boleh nak sambung lah. Tak boleh nak, current tak boleh nak lalu. Dah tersekat. Eh? So, no current flow. Eh? Because no current flow ataupun current has been blocked. Uh, macam kita lah kalau laluan tu dah terputus kan, dah tak ada laluan lain dah kan. Kita dah duduk situ lah. Tak boleh nak bergerak dah. Itu uh, contoh. Eh? Okay. Bila series agak problem kat situ lah. One broken, another cannot function. Kalau parallel, one broken, another still function. Macam kat rumah kita lah kan. Ha, banyak guna parallel. <coughs> okay. And then uh, soalan ni. ah uh, ni cikgu suka soalan yang ni. Eh? Show the voltage and power rating for three types of bulb. Okay. Soalan ni pernah ditanya dalam trial marah. Cikgu tak ingat tahun bila. Eh? Uh, berkenaan dengan lukis diagram dan sebagainya. Nanti kita akan tengok eh. Dia bagi label gambar mentol. Uh, Okey yang ni. Ah ha, ni memang famous. Okey. Eh 240 volt 120 watt. Watts mean by label. Ah ha, yang ni kita selalu selalu lupa, eh. Cara mudah nak hafal kan, cikgu suka ambil yang ni. Kita tukar yang ni sahaja. Ah ha, when connected to power supply. Yang cikgu highlight ni ah uh, yang cikgu highlight ni kita tukar saja. Nilai apa ni yang kita nak pakai? Ha. And then kita hanya hafal yang ni dia. Apa yang kita pakailah kalau sini dia kata bab lampu ataupun the, uh, the appliance consume. 120 watt, ingat balik watt tu apa? Iaitu power, iaitu rate of energy. So rate of energy joule per second. Eh? Joule per second. Bermaksud 120 joule electrical energy in one second. Ataupun pelajar nak jawab lebih shortcut lagi, dia buat 120 joule per second. Eh? Energy. Ha, ni cikgu tukar ayat dia kan. Yang ni, one second ni cikgu tukar 120 joule per second energy when connected kepada 240 volt. Kalau dalam soalan tu dia letak 12 volt, kita letaklah 12 volt power supply. Ha, eh? okay, ni adalah salah satu jawapan. Kalau pelajar letak W, tak terima. Kita kena tukarkan power tu dalam unit joule per second. Ha, ada dalam bentuk ayat. Yeah, energy in very in every one second ataupun joule per second as long as dia memberi maksud kepada power. Okay, so soalan ni tolong take note eh. Okay, itu satu. Okay, soalan berikut. Ha, tadi dah bagi information kat sini. Dia suruh kita lukis. Lukis gambar litar. Okay, and then kena hati-hati. Bila dia kata connected 240 volt. 240 volt AC. Okay, kita dah faham. Bila dia kata DC, bentuk ni DC. Okay. Bila kata AC, Ha, ni adalah AC. Ha, dia akan up and down. Okay. Mostly uh, careless yang biasa pelajar buat kat sini. Ha, power supply dia. Dia guna AC tapi kita buat DC. So kena ingat dekat situ. Okay. Itu <coughs> satu. okay. And then dari segi labeling. Okay. Cikgu buat dia macam ni. Eh. A dengan B kita sambungkan dia secara siri. And then C tu kita sambungkan dia secara parallel. Ah, ha, kita dah faham dah. Eh. Bila secara siri. Hasil tambah voltage ni dengan voltage ni akan sama 240 eh? And then voltage ni sama sebab so dia parallel. Bila parallel, sama voltage dengan voltage yang diberi. Uh, okay, ni cikgu tunjuk lah. total voltage A dengan B, 120 tambah 120 akan dapat 240. Itu. Asas je kat sini. Kalau pelajar jelas kat sini. Contoh eh. Cikgu labelkan ni V1. Ni cikgu labelkan dia sebagai V2. Okay. Katalah ni cikgu labelkan dry cell ni V. So, untuk dapat V ni, V ni sama dengan V1 tambah dengan V2. Ha, tu maksud dia. Samalah lah maksud dekat sini. Ha, eh, point dia dekat sini. Untuk dapat 240, V ni tambah V ni dapat yang ni. Iaitu 120 tambah 120 dapat 240. Ha, yang C ni dah memang 240. Kita letakkanlah dia secara parallel. Bila parallel, voltage dia adalah sama. Okay. Itu satu. Eh? Okay. And then dekat sini cikgu ada letak lah simple nota untuk memahami konsep lah. Eh? Nanti cikgu share dalam uh, skema jawapan lah. Eh? Sebab kita pun tak cukup masa saja, kan. Ha, nanti kalau tak faham boleh PM cikgu. Ha, ini adalah asas tapi cikgu letak nilai. Okay. Itu contoh soalan nombor empat yang bernilai sembilan markah. Eh, ha, dia ada dalam bentuk sama ada explanation kan. And then nampak tak kita letak dia dalam bentuk drawing. Ha, kalau topik like suruh lukis ray diagram. Ha, ini satu. Okay kita pergi soalan yang terakhir cikgu pilih soalan lah eh. cikgu pilih soalan yang yang memudah cara Okey, cikgu ambil yang ni Okey, ni soalan last Okey, cikgu ambil soalan topik wave sebab yang ni yang cikgu perasan ramai yang tanya eh, dalam channel cikgu ramai yang tanya berkenaan dengan yang ni kan ramai yang confused eh. berkenaan dengan cahaya dan sebagainya Okey, yang ni revision tahun 2021 actually soalan ni memang famous kalau pelajar perhatikan topik interference memang soalan wajib tanya eh kalau kita perasa, kita tengok analisis soalan tu kita akan nampak interference sama ada sound wave light wave ataupun uh, water wave eh tiga benda ni dia akan tanya okey untuk light wave biasanya dia akan tanya berkenaan dengan monochromatic ah ha, itu biasa light wave kalau sound wave dengan uh, water wave dia akan tanya berkenaan dengan coherent eh coherent coherent sound maksudnya uh, same frequency same uh, apa tu phase uh, constant different yang sama kalau monochromatic, dia tanya kat sini kan apa maksud monochromatic. Mono means satu. Chrom tu maksudnya cahaya lah. Iaitu one color, same wavelength, and then same frequency of light. Itu merujuk kepada konsep interference. Okay. Bila berkaitan dengan interference, equation ni memang familiar. Iaitu lambda sama dengan AX over D. Okay. And then kita rujuk pada gambar. Okay. Bila kategori soalan nombor lima, uh, ha, ni adalah kategori soalan comparison. Okay. And then, dan juga soalan nombor enam. Eh. Ha, nanti Cikgu Kamarul akan terangkan minggu depan, eh. insyaAllah. Okay, Cikgu terangkan nombor lima saja. Bila soalan comparison, actually, soalan ni sembilan markah dan dia adalah salah satu markah bonus. Kenapa Cikgu kata bonus? Bonus kepada pelajar yang betul-betul faham konsep. Sebab kalau you dapat jawab dengan betul, sembilan markah tu dalam tangan. Soalan-soalan kacang. Because kita tengok dan jawab. Eh, melalui observation sahaja. Tak suai so, kata-kata. Kalau soalan yang sembilan markah, soalan nombor lima dan soalan AC yang nombor sebelas tu, dua puluh markah you boleh dapat ataupun paling minimum lebih kurang dalam enam uh, belas markah. Enam belas dah tambah sembilan belas, dah banyak markah dah kan? Itu ha, salah satu. Contoh eh. Okey. Kita rujuk pada soalan nombor lima. Eh, 5.1 and 5.2 fringes are formed identical monochromatic light pass through the double slit yang. Eh, double slit. Bila dikata double slit dalam kepala dah ingat dah? Oh, interference. Kalau one single slit, single slit diffraction. So kat situ kita dah tahu apa setiap yang yang cahaya lalu lah. Kalau single slit diffract. Kalau double slit interference. Okay, tengok pada gambar. Okay, rujuk gambar first tengok. Okay, A dia kecil. Sini A dia besar. Bila A dia kecil, jarak dia besar. Bila A dia besar, jarak dia kecil. So kat sini dia nampak dah. Dia guna monochromatic light. Daripada formula yang diberi, kita dah tengok dah nampak dah. D dia 6 meter. D dia 6 meter. Bermaksud yang ni dia punya constant variable. Monochromatic dia guna satu color je. So ni adalah constant variable. So from this experiment ni pelajar dah boleh detect dah. MV dia adalah A. RV dia adalah X. So CV dia adalah lambda dengan D. Nampak tak? Daripada equation saja pelajaran dapat maklumat. Sangat mudah eh dia punya konsep dan idea tu satu. Okey, yang berikut. Kita lihat pada soalan dia tak guna apa-apa simbol. Dia hanya letak gambar sahaja. Cikgu hanya letak, cikgu tambah simbol cikgulah. eh. Okey, kita rujuk pada soalan. Okey, explain how fringes are formed on the screen. Ah, jadi yang macam tuan lepas lah, cikgu ada buat lagu dulu kan. Lagu yang simple je. Crest, crest, a bigger crest. Trough, trough, a bigger trough. Crest, trough, Distract. Daripada lagu tu dah dapat banyak jawapan untuk setiap soalan. Crest, crest, a bigger crest merujuk kepada principle of superposition. Eh, iaitu sum of the single, sum of the displacement to produce a single displacement. Iaitu principle of superposition. Okay, kalau soalan tanya, explain how fringes are formed on the screen. Fringes dia merujuk kepada yang ada terang dan gelap kan yang cahaya ni kita panggil terang lah yang warna putih tu tak nampak kita panggil dia gelap eh dark and bright fringes how how fringes are formed because dia kata constructive and destructive kalau soalan tanya how constructive interference occur macam mana constructive berlaku because crest meet crest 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 a bigger crest dia bertemu dengan crest crest or trough meet trough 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 a bigger trough constructive kalau destructive crest meet trough disrupt. Tak ada apa-apa berlaku. Eh, ni kalau soalan melibatkan cahaya. Kalau melibatkan water wave, what happen to the motion of the boat? Katalah ada kapal kan ataupun uh, ship kan ada kapal dekat laut. Bila berada pada kawasan construct. Kita dah tahu lah, crash, crash, or bigger crash. Oh, kapal tu akan bergerak. Terumbang ambing lah, oscillate. Ha, sebab dia menghasilkan a bigger crash. Okay, kalau kapal tu berada pada kawasan destructive, what happen to the kapal tu? Dia dalam keadaan stationary. Because crash mitra. Stationery Tak berayun lah. Ha, tu maksud dia. So kat sini dah dapat makluman, proses ataupun jawapan. Kalau soalan tanya untuk sound wave pula, cikgu kaitkan dengan sound wave. Uh, how loud sound can be produced? How loud sound produce? Loud sound produce because constructive interference occur. Iaitu crest meet crest. Itu je. Dah dapat jawapan. Hanya simple uh, lirik lagu yang mudah lah insyaAllah. Eh? Um, memudah cara. Okay. Ni soalan A dan B. Ha, dia merujuk kepada pemahaman kita terhadap konsep. Okay, bila soalan berikut, kita tanya. Based on diagram, kita rujuk diagram 5.1, 5.2. Sebelum jawab, labelkan semua maklumat, dapatkan physical quantity dia dulu. Okay, and then cuba kita perhatikan dalam soalan tu dia dah letak simbol A. Eh, yeah. dia dah letak simbol A. Okay, cikgu galakkan pelajar jawab dalam bentuk macam ni. Kenapa? Okay. Jadi distance between the slit ni adalah physical quantity yang kita nak kaitkan. And then ni jawapan kita nak bandingkan. Ha uh, so kita buat double dot uh, kat situ ayat penuh eh ada pelajar ada, ada pelajar tanya cikgu saya jawab macam ni boleh tak 6.1 less than 6.2 okey kalau cikgu tanda sini salah sebab you hanya bagi tahu 6.1 lebih kecil daripada 6.2 apa dia kan uh, melainkan kalau pelajar letak perkataan dekat depan dia diagram kat sini letak diagram juga barulah kita boleh tanda dia betul sebab dia nak bandingkan antara diagram. Kalau 6.1, 6.2, dia merujuk kepada nombor kan. Kita tak nak main nombor, kita nak tengok diagram. Itu paling penting. Okey, itu satu. Yang kedua, cuba pelajar perhatikan. Dia letak simbol kat situ A. Boleh ke kita nak jawab macam ni cikgu? Saya jawab macam ni. Kau katakanlah. A diagram 6.1 less than A diagram 6.2. Kita letak simbol A tu. Boleh terima dengan syarat dalam soalan dah ada. Ha, dalam soalan dah ada. Ha, kalau dalam soalan tak ada, kita guna ayat penuh. Ha, nak selamat buat macam ni. Ha, sebab dia akan memudah cara. Eh, InsyaAllah. Okay. And then just to compare the wavelength. Compare the wavelength. Soalan dah bagi tahu dah. Identical. Apa-apa ha, soalan bila dia mention perkataan identical bermaksud dia adalah sama. Ha, so kena take note dengan sini. Biasa soalan macam ni pernah ditanya dalam soalan elektrik Yeah, they use the identical bulb, identical resistor. so maksudnya dia, dia samalah. Okay, so identical monochromatic, maksudnya wavelength dia adalah sama. Same, equal. Compare distance between slit and screen. Slit and screen ni double slit and screen. 6 meter, 6 meter. So dia adalah sama, equal. Compare distance between the fringes, X. Distance between two consecutive, bright fringes ataupun dark fringes. Uh, so kita tengoklah X dia. Uh, so X kawasan 6 uh, 5.2 tu less than 5.1. Uh, okay, skema cikgu silap kat sini eh. Uh, dia label 5.1 cikgu letak 6.1. Uh, nanti you all boleh betulkan nanti eh. InsyaAllah. Okay, ni. Okay. And then using your the answers, take the relationship. Okay, bila berkenaan dengan relationship. Sebelum ni pun cikgu ada, ada mention kan kita refer mesti MV dulu baru RV cari MV dulu so kawasan sini adalah MV kawasan sini adalah RV tolong teknot kalau kita abaikan benda ni nanti bila masuk soalan amali nanti kita akan salah nanti eh that's why daripada asas kita kena tahu kat mana MV mana RV so when a increase x decrease ah ha, cikgu guna simbol sebab soalan dia guna simbol kalau soalan tak guna simbol distance between two double slit increase distance between two consecutive bright fringes decrease. Kena buat ayat penuh. Kalau dia letak simbol, kita boleh guna simbol. Dapat ya? Eh? Okey, itu satu. Okey, what happen to x jika higher wavelength is used? Okey. So kat sini bila kata higher wavelength is used, kita hanya main saja dengan formula iaitu lambda sambungan ax over d. So bila higher wavelength, so automatically x akan bertambahlah. Ha tu je ha main dengan formula saja so x akan jadi bertambah so fenomena yang terlibat adalah interference of light okey dekat sini cikgu ada letakkan ha uh, konsep asas dalam ni dalam uh, formula yang cikgu ada share sebelum ni kalau si formula untuk water wave pelajar kena tahu kat mana a x d lambda tu apa kat mana position dia apa maksud nodal line apa maksud destructive dan sebagainya biasa ditanya and then okey untuk ni Interference of light wave. Ni cikgu buat tahun 2017 punya nota ni. Boleh guna lagi Alhamdulillah. Formula asas dia sama. Ha, formula asas. Tengok. Dia guna monochromatic. Ha, apa nilai AXD tu apa. And then dia tanya. When constructive interference. There will be a bright fringe. Kalau soalan tanya. How bright fringe produce? Explain. How? Because constructive interference. Kalau construct. Crest meet crest. Ha, itu maksud dia. Sama juga dengan guna loud sound dan juga soft sounds. Okay. itu satu. Okay. ni soalan yang biasa dia tanya eh. What happen to x jika double slit is bigger separation? Maksudnya a bertambah. So x dia akan jadi decrease. Ah, ha, itu satu tu. Yang kedua, what happen to red laser pen jika replace dengan yellow laser? Ah, ha, di replace dengan yellow laser. So ingat baliklah, eh. Kita guna ungu, indigo, biru, hijau, kuning, jingga, merah. Ha, ada pelajar tanya, nak guna lagu apa? Michael Jackson kena halau balik India Utara mari jual kacang hijau bersama Ipin ipin Ha, okay, itu salah satu. Okay, so tadi dia kata dia guna red laser. Replace dengan yellow. Tengok red merah kat sini. Dengan yellow. Yellow kat mana? Kuning kat sini. Ha. So yellow wavelength dia rendah. Kan? Yellow wavelength dia adalah rendah. So bila wavelength rendah, X dia akan jadi berkurang. Ha, itu maksud dia. Eh? Ha, dah nampak dia punya point. Okay. Bila relationship antara wavelength dengan X, kena tengok eh wavelength tu adalah mv. Ha mv tu wavelength dia merujuk kepada warna yang kita pakai. Eh kita boleh tukar warna laser kan. Kita tak boleh nak tukar x. The way how to kita nak change the x kita kena tukar warna yang kita pakai. Okay. Kalau bila melibatkan uh, sound wave eh bila guna sound wave dia tanya higher frequency lower wavelength. Berbalik kepada formula v sama dengan f lambda. Bila dia guna higher frequency wavelength dia akan berkurang. Bila wavelength dia berkurang, X dia akan jadi berkurang. Nampak tak? So, bila masuk topik macam ni, memang memang seronok lah eh. Ha, cikgu hanya sempat untuk bincang sampai sini saja. Dia punya point dia. Dan idea dia mesti merujuk pelajar kena jelas setiap variable yang ada. Ha, so, cikgu minta maaf kalau ada kekurangan dan sebagainya. Nanti cikgu akan share uh, skema jawapan berserta dengan nota ringkas yang cikgu buat untuk pemahaman pelajar dan cikgu mohon maaf lah anda kata terlaju ke suara tak jelas ke nanti pelajar boleh rujuk dalam rakaman insyaallah lah moga penjelasan yang cikgu terangkan ni pelajar dapat dengan dengan detail lah insyaallah eh okey cikgu doakan